Assalamualaikum dan salam UiTM. Ah, uh, boleh dengar suara saya pada pagi ini, encik? Okey. Selamat datang ke program Manage Reference with Mendeley. Urus rujukan dengan Mendeley. Tanpa berlengah lagi saya menjemput penceramah pada pagi yang penuh keberkatan ini, Encik Hazrul Muhammad Hussein, pustakawan kanan Perpustakaan Tun Abdul Razak UiTM. Alam. Saya mau pesi. Lekai. Okey, um, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. pada hari ini? Okey, okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan juga selamat pagi. Terima kasih saya ucapkan kepada tuan moderator. Okey, seperti yang telah diperkenalkan saya Encik Muhammad Hazrul Muhammad Hussein, pustakawan kanan daripada Perpustakaan Tun Abdul Razak. Uh, okay, okey. Um sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada tuan puan yang hadir pada sesi kita pada hari ini. Um seperti yang telah diberitahu oleh pihak moderator tadi, kita uh, sesi hari ini adalah berkenaan dengan um, membuat rujukan menggunakan Mendeley ataupun dalam bahasa Inggerisnya uh, reference management software using Mendeley. Okey. So um Sebelum tu saya nak ucapkan juga kepada terima kasih kepada pihak uh, unit perkhidmatan OKU UiTM kerana bekerjasama dengan pihak perpustakaan Abdul Razak dalam um, menjayakan okay, sesi webinar kita pada hari ini sesi ilmiah kita pada hari ini okey um, dalam sesi hari ini saya akan menerangkan uh, selama 2 jam okey um, berkenaan dengan uh, mulanya adalah berkenaan dengan introduction okey basic for referencing okey sebelum kita nak buat um, sebelum kita menggunakan uh, sebelum kita menggunakan apa Mendeley tadi tu kita perlu menggunakan uh, kita perlu tahu what is referencing dahulu okey uh, basic kepada rujukan okey uh, so, ma macam mana kita nak buat sumber rujukan dan seterusnya okey dan uh, pada lepas uh, kemudian selepas itu baru saya akan menunjukkan step by step okey cara um, secara berperingkat macam mana nak mendown, mana kita nak boleh download Mendeley dan juga dekat mana kita boleh download dan seterusnya uh, macam mana boleh uh, macam mana nak register lepas tu cara penggunaan dan seterusnya sampailah kita um, menggunakan uh, Mendeley tersebut dalam Microsoft Words. okey Okey, saya juga nak ucapkan terima kasih kepada uh, kita hari ini ada-ada juru bahasa isyarat. Yeah. Okay, Okey, so saya akan share skrin dahulu. Supaya. Okey, so hopefully boleh nampak uh, skrin saya. Okey, uh, sekali lagi saya ucapkan selamat datang dan juga terima kasih kepada semua yang hadir pada sesi kita, webinar kita pada hari ini. Saya Muhammad Hazrul Muhammad Hussein, Pustaka Wangkanan uh, daripada Perpustakaan Tun Abdul Razak. Okay. sesi hari ini adalah dengan kerjasama unit perkhidmatan OKU UITM. Okay. Okay, um, untuk sesi kita hari ini adalah berkenaan dengan mengurus rujukan menggunakan software Mendeley. Okay, sebelum kita pergi kepada cara menggunakan Mendeley, okay, saya akan menerangkan sedikit sebanyak um, apa secara pengenalan. What is referencing? Okay. Kalau tengok pada slide ni, what is referencing? Referencing means acknowledging someone else's work or ideas. It is sometimes called citing or documenting another person's work. Referencing is a basic university requirement. Without appropriate referencing, students are in effect stealing the work of others which lead to academic fraud or plagiarism. Okay, so dalam universiti, bila kita tak kisahlah sebenarnya bukan dalam uh, universiti sahaja tetapi bila kita sebagai pelajar ataupun sebagai orang yang mencari maklumat okay, especially terutamanya pelajar okay, pelajar ataupun um, warga di universiti okay, kita adalah researcher okay, kita adalah penyelidik right? dan sekecil-kecil assignment yang kita buat tu pun dianggap sebagai penyelidikan okay? Uh, bila kita membuat penyelidikan okay, kita merujuk bahan-bahan yang dibuat oleh orang lain okay? um, maklumat yang kita buat tu selalunya tidak akan datang 100% daripada kita. Kita tetap akan merujuk daripada hasil kerja orang lain. Bila kita merujuk hasil kerja orang lain dan kita menggunakan hasil kerja tersebut untuk um, dimasukkan dalam kita punya penyelidikan ke, assignment ke, okay, kita harus memberi uh, penghargaan, okay, berpenghargaan kepada penulis tersebut. Okay, daripada bahan-bahan bahan yang kita dapat tu, sumber bahan yang kita dapat tu, kita perlu bagi, Uh, penghargaan Okey ataupun kita perlu bagi dari segi Sudut kita panggil sebagai kredit Right Cara kita nak bagi penghargaan tersebut adalah Bukan melalui kita Kena tulis surat ke Nak bayar melalui apa Kena bayar ke tak perlu Okey Cukup sekadar kita membuat Referencing sahaja Ataupun memberi um, Kredit ataupun penghargaan melalui Citing ataupun um, Referencing Okey citing ataupun documenting So bila kita membuat penghargaan sebegini dah cukup baik menunjukkan kita memberi penghargaan kepada original author tu ataupun uh, penulis asal tersebut. Okay. yang kita menggunakan bahan dia sedikit, sebanyak menggunakan bahan dia untuk dimasukkan dalam penyelidikan kita ataupun menjadikan kita punya sumber rujukan dalam kita punya uh, penyelidikan ataupun uh, assignment dan sebagainya. Okay, Kalau kita tak buat sebenarnya nak tak nak memang kita kena buat. Kalau tak buat, dia boleh dianggap sebagai satu kesalahan yang besar. Okay? Boleh dianggap sebagai kita mencuri hasil kerja tersebut yang kita anggap sebagai, ya kita panggil sebagai plagiarism. Okay. So, when citing, okay, apa yang kita perlu tahu bila kita nak cite ni hasil kerja orang tu? Okay, macam mana kita nak cite hasil kerja orang tu? Mesti ada maklumat-maklumat yang asas kita mesti tahu untuk macam mana kita nak cite hasil kerja orang tersebut. Okay. Selalunya kita mesti tahu siapa, okay, siapa orang tersebut, okay, ataupun nama pengarang tu, ataupun nama penulis tu, okay, when it was published, bila dia publish tahun tu adalah penting, okay, uh, sebab tahun tu dia memainkan peranan dari segi relevansi ataupun dari segi ke, apa uh, yang terbaru ke ataupun dan sebagainya, okay, di mana, di mana dia dipublishkan bahan tersebut, okay, ataupun apa format dia sama ada buku ke report ke ataupun apa-apa sahaja bahan-bahan yang lain. Kalau kita rujuk bahan tu melalui online okay, pastikan kita ada dia punya um, URL website tu. Okay, uh, menunjukkan kita ada bukti bahan tu, itulah bahan kita rujuk dan orang lain bila dia merujuk bahan daripada, uh, merujuk artikel kita, dia merujuk pada references tu, rujukan tu, dia akan boleh tengok URL tersebut okay, bahan tersebut yang kita dah rujuk sebelum ni. Okay, okay. Ini yang selalu ditanya, when should I do a citation ataupun reference tu? Okay. You do your reference whenever you have used a piece of information that comes from textbook, journals, published papers, newspaper, report, websites, TV, radio, interview, films and others. So, bermakna tak kisah apa jenis bahan pun, sekali apa-apa jenis bahan pun yang kita rujuk, apa-apa okay. jenis bahan yang kita rujuk, kita perlu buat citation. Kita perlu bagi credit um, dalam bentuk citation ataupun references. Okay. Tak kira jenis bahan itu sekecil kecil bahan pun kita kena bagi kredit kepada original author tu, okay. ataupun penulis asal tersebut. Okay. Tak kisahlah kalau kita ambil baik um, baik lirik lagu pun kita kena juga bagi sama ada baik baik lirik lagu ke ataupun kita ambil daripada skrip uh, filem ke ataupun apa apa sahaja yang kita gunakan perlu kita bagi dalam bentuk kredit dalam bentuk citation ataupun reference. Okay. Baik. Untuk writing style, okey ataupun kita panggil kadang-kadang writing style ataupun citation style, okey, um worldwide dalam currently dalam dunia ni kita ada more than 7000 style. Okey, lebih daripada 7000 writing style available that you can choose from. Okey, bermaksud kita boleh pilih apa yang kita nak gunakan mengikut uh, capacity keperluan kita. Okey. Um Antaranya yang paling yang popular digunakan adalah APA ataupun MLA, IEEE dan sebagainya. Okay. Yang writing style ni dia bergantung kepada uh, fakulti tersebut ataupun bergantung kepada universiti ke fakulti ke ataupun cara tersebut. Okay. Uh, kita tak boleh suka-suka hati nak pakai apa yang kita nak nak pakai. Okay. Misal kata saya, um, kalau misal kata daripada tuan-puan daripada gugusan Sains dan Teknologi. Tetapi tuan-puan nak pakai uh, APA Writing Style ni lebih kepada Chicago Bibliographies ataupun yang lain-lain. Okay. Uh, kita tak boleh pilih macam tu. Seboleh-bolehnya tanyalah pada supervisor, tanyalah pada lecturer ataupun tanya pada yang um, uh, faculty. Selalunya faculty akan memilih writing style apa untuk dipakai. Okay. Uh, selalunya faculty dah setkan untuk fakulti tersebut kemungkinan dia akan pakai APA dan untuk fakulti yang mungkin yang lain dia mungkin akan pakai uh, writing style yang berbeza okey okey dalam contoh yang saya tunjuk ni adalah mengenai APA ataupun kita panggil as American Psychological Association okey so APA style is most frequently used within the social sciences in order to cite various sources okey So, APA ni dia memang terkenal, yang memang paling kerap digunakan terutama daripada gugusan Sains Sosial. Okay, social Science. Dan yang ada juga yang bahagian gugusan uh, Sains dan Teknologi, dia menggunakan APA juga. Uh, again, saya mention dekat sini, <coughs> dia mengikut keperluan fakulti. Okay. Uh, it is best kalau boleh bertanyalah pada supervisor ataupun pensyarah di situ, okay, writing style apa yang perlu digunakan. Okay. Okey. Um, dalam APA citation and references ni selalunya dia akan mengandungi dua uh, dua bahagian. Okey. Yang pertama adalah in-text citation within the body of your paper. Okey dan yang kedua mesti ada reference list. Okey on the separate page at the end of your paper. Sorry. Okey. Dan bukan APA saja, uh, hampir keseluruhan, hampir kesemua writing style tadi dia akan mengandungi dua bahagian ni. Okey, in-text citation dan juga reference list. Uh, yang Perbezaannya kemungkinan dia tak pakai nama uh, pengarang ke dekat dia punya citation tu Mungkin dia letak by numbering ataupun nombor okay, dan seterusnya okay, Dia berbeza-beza daripada satu uh, writing style kepada writing style yang lain okay. So kalau tengok dekat sini in-text citation ni Each in-text citation gives just enough information on a particular source To point the reader to the corresponding more detailed entry on the reference list Okay So, for example, numerous studies in the field of total quality management practices have indicated a positive effect of these practices on the performance of companies. Okay. So, this is a statement. Okay, ini adalah statement yang ditulis. Okay, yang telah diparafraskan oleh ah uh, this particular author ataupun pengarang ni. Okay. Dia dah paraphrase -kan perkataan ni, dia dah baca daripada pelbagai artikel okay? Dia dah rujuk pelbagai artikel yang ditulis oleh daripada Lapis ke, Adebanjo, Kainak dan seterusnya ni Okay, dan dia membuat conclusion ataupun dia membuat kesimpulan daripada apa yang dah dibuat di, apa um, kajian yang telah dibuat oleh penulis-penulis um, ni, okay, pengarang-pengarang ni yang telah dibuat dulu dan dia konf, buat kesimpulan inilah hasilnya. Okay, numerous studies in the field. Okay, bila kita dah buat kita dah buat statement macam ni, kita nak support statement ni adalah melalui artikel yang telah kita rujuk. Okey, seboleh-bolehnya artikel yang kita telah baca dan kita telah rujuk. Okey, dan kemudian daripada artikel yang kita telah rujuk tu, kita tak ambil statement tu word by word. Uh, selalunya kita kita akan paraphrase kan ataupun rephrase kan ayat tersebut. Okey, dan juga selalunya kita mesti Uh, ataupun kalau kita tak refresh, kita buat secara kesimpulan Kita gabungkan daripada semua artikel yang kita baca ni Daripada pemahaman kita okay, Dan juga kita akan gabungkan menjadi uh, satu ayat yang baru okay. Uh, so, ini adalah yang dimaksudkan sebagai in-text citation. Okay. Yang Lapis et al. 1996. Ade Banjo and Kahui 1999 dan seterusnya. Ini adalah in-text citation. Okay. So, maklumat yang ada pada in-text citation ni adalah maklumat yang just enough information. Maksudnya maklumat yang secukupnya sahaja. Yang akan um, point bila pembaca yang lain, bila dia baca kita punya artikel, dia boleh merujukkan maklumat. Uh, pengarang tu kepada yang lebih maklumat yang lebih detail di bahagian reference lalunya. Okay, kita tak akan tulis sedikit detailnya dekat bahagian citation sebab nanti dia akan jadi panjang, terlalu lalu panjang. Okay, so dia selalunya dia tulis sini pun just give enough information on a particular source to point the reader to the corresponding more detailed entry. Okay, so bila kita baca dekat sini kita tengok lapis at all dan kita cuba cari dekat bahagian reference list nama lapis tadi dan kemudian adalah detail-detail maklumat-maklumat yang lain. Okay. Uh, siapa pengarang lain yang terlibat? Okay. Walaupun at all, at all ni mak maksud dan lain-lain. Okay. Kalau uh, selalunya lebih daripada dua untuk APA, dia akan jadikan at all. Uh, nak tahu siapa yang author yang seterusnya, tengoklah dekat bahagian reference ni. Dia ada nama author yang terlibat, okay. pengarang yang terlibat. Dan kemudian ada tahun dia, ada nama uh, artikel dia, dan kalau dia wujud daripada bahan ada sumber elektronik ada dia punya URL dia ataupun setengah tu kalau artikel yang berbentuk elektronik yang dipublish secara elektronik dia ada DOI. DOI means Digital Object Identifier ataupun IC number, unique number to that particular article. Okay. Kita akan buat rujukan selalunya Um, penyelidik bila dia membaca artikel kita, dia tak sekadar membaca artikel tersebut, tetapi dia akan panjangkan pembacaan dia ataupun extend dia punya reading ataupun extend dia punya searching through the reference list. Okay, okay, these are the common rules yang APA pakai. Okay, ini adalah format APA. Kalau tuan puan menggunakan IEEE ataupun writing style yang lain, uh, boleh rujuk dalam. Google sahaja banyak example given untuk common rules untuk IEEE okay, dan juga yang seterusnya seterus okay. so untuk APA follows the author year format either Adam lepas tu dalam kurungan 2012 or dalam kurungan Adam comma 2012 tutup kurungan okay. dia ada dua format yang dia pakai bila dia membuat citation right. untuk surname, untuk nama author last name uh, bila kita nak buat citation tu, kita hanya pakai nama author's last name ataupun surname sahaja. Kita tak pakai the whole name tu. Okay. Uh, tetapi untuk Malay name, okay, untuk nama yang Melayu, kita selalunya pakai full name. Okay. Full name ataupun first name sahaja. Okay. Uh, dan juga dalam APA, cara dia menyusun citation style tu tadi, dia akan menyusun mengikut abjad. Okay. In alphabetical order from A to Z. Dia bukan mengikut siapa yang kita cite dahulu. Okey, dia tak mengikut pada um, site ataupun ikut tahun ke tak. Dia kedudukan dia adalah mengikut um, susunan abjad. Okey, itu adalah yang telah uh, peraturan ataupun rules yang telah ditetapkan oleh APA. Okey, okay, so inilah adalah contoh. Okey, misal kata uh, nama pengarang tu adalah David J. Beckham. Lepas tu dia publish dia tahun 2010. Kita tak akan pakai untuk nama yang uh, apa orang nama Mak Saleh kita tak pakai nama dia David ataupun Tok J ataupun Beckham. Selalunya kita akan ambil surname ataupun last name. Okay, kita hanya ambil Beckham and then after tahun yang di publish. Okay, untuk Chinese name, kalau Chua Kiman, Kiman is not the last name ataupun surname. Okay, not the family name. Selalunya untuk Chinese name yang terlibat adalah Chua. Okay, so Chua. So Chua ni lepas tu kita ambil tahun 2009. Kalau ada Chinese name yang lain, Chu Kim Yong, Jimmy Chu Kim Yong. Okay. Still, Jimmy is not the Chinese. Jimmy adalah bukan nama uh, surname dia ataupun family name dia. Okay. Dia adalah English name. Jimmy adalah English name. Uh, untuk nama macam ni, masih sama kita ambil yang Chu. Okay. Chu adalah dia punya family name ataupun surname. Right? Ah, uh, dan seterusnya yang boleh tengok dekat sini lah. Ada Nigel De Jong. Okay. This is from uh, Netherlands punya football player. Okay, kalau nama Melayu, Asmah binti Omar, sama ada Omar. Kalau orang putih bila dia buat kita punya paper, dia tak faham, dia akan tulis as Omar. Okay, dia akan ambil last name. Dia consider Omar is our last name ataupun family name. Okay, Omar 2012. Dia okay, tak salah. Tetapi kalau kita yang buat sendiri, kita tahu dia nama Melayu, kita letaklah terus Asmah Omar. Ataupun Asmah pun dah cukup, ataupun Asmah Omar. Okay. Untuk nama yang... Uh, uh, India, okay, Nessa Mala anak perempuan Citra Velu, uh, dia can be either one, salah satu, Nessa Mala ataupun Citra Velu. Okay. So ini adalah uh, peraturan yang common yang dalam APA yang perlu kita tahu. Okay. Uh, sebenarnya kita sebenarnya kita boleh sekadar tahu dia punya asas sahaja dah mencukupi. Sebab dalam Mendeley nanti dia akan generatekan untuk kita secara automatik. Okay, yang citation ni dan juga references ni. Okay, tetapi kita sebagai user, kita kena tahu at least dia punya asas. Perkara asas tu kita kena tahu. Okay. Okay, sama juga yang macam bila kita nak buat daripada citation, kita nak buat references kita ataupun rujukan kita. Okay. Yang ini adalah format ataupun uh, mengikut APA. Okay. Uh, setiap or, citation style ataupun writing style tu, dia ada format dia tertentu yang kita kena ikut. Peraturan tertentu yang kita kena tahu dan kita kena ikut. Okay dan setiap peraturan tu kalau kita kata saya uh, yang apa saya tunjuk ni ada APA bila kita menggunakan APA ni okey peraturan yang kita kena tahu okey um, setiap bahan ni dia peraturan dia dia mesti ada mesti ada nama pengarang okey nama pengarang mesti dimulakan dengan nama a uh, surname dahulu okey kemudian koma barulah diikuti dengan first name dan juga middle name okey kemudian mesti ada tutup kurungan untuk tahun dia dipublishkan bahan tersebut kemudian ada titik, kemudian followed by the title ataupun tajuk bahan tersebut. Okay. Uh, dan kemudian kalau ada second line, line yang kedua, misalnya kata maklumat tu panjang, ada line kedua, ada line ketiga, selalunya akan ada jarak. Okay. Memang line kedua dan line ketiga dan line seterusnya akan ada jarak. Okay. Kita panggil as indent. Memang akan ada indent. Itu adalah format ataupun rules yang telah ditetapkan oleh APA yang kita kena ikut. Okay. Um, kalau untuk format uh, writing style yang berbeza yang lain, lain cara dia punya peraturan yang kita kena ikut. Okay. Dan juga let's say dalam APA ni nak membezakan jenis bahan, okay, nak membezakan jenis bahan, dia memerlukan mak maklumat ataupun metadata. Ini adalah metadata eh, yeah. metadata yang berbeza. Okay. Format dia adalah sama. Okey, daripada nama pengarang, tahun dipublish dalam kurungan dan kemudian tajuk bahan tersebut. Itu adalah semua bahan sama. Okay, tetapi yang membezakan bahan tu sama adalah buku ataupun bahan tersebut adalah journal artikel ke ataupun dalam bentuk web page ke ataupun dan bahan yang lain-lain adalah di bahagian hujung. Okay, sekejap, ya. Okay, di bahagian hujung, di bahagian source ataupun sumber. Untuk buku, aa, dia perlu diletakkan sebagai publisher name. Okay, nama publisher tu. Okay, aa, Cerdik publication ke ataupun Wiley ke ataupun apa-apa sahaja nama uh, penerbit buku tersebut. Okay, kalau dia dalam berbentuk um, e-book dekat hujung tu kita letaklah dia punya URL ataupun kalau dia ada dia punya DOI tadi yang IC number, Digital Object Identifier, uh, kita letak sekali dekat hujung tu. Okay, Sekurang-kurangnya kita tahu maklumat basic tersebut supaya bila kita menggunakan Mendeley nanti, dalam Mendeley metadata yang diberikan bila kita masukkan artikel kita dalam bahan tersebut dalam tempat tersebut dia ada yang lengkap, ada yang tidak, dan setengah bahan dalam tu metadata tu kita perlu ubah. Uh, mungkin ada yang tak berapa betul kita perlu ubah mengikut apa yang telah dituliskan dalam artikel tersebut. Okay, uh, dan bila kita nak isi certain field ataupun uh, apa, maklumat dalam metadata tu kita tak perlu isi semua, kita hanya perlu identify, kenal pasti apa maklumat basic maklumat asas untuk buku. Kita hanya masukkan maklumat asas sahaja. Okey, maklumat asas untuk buku macam tadi yang tiga ni adalah asas dan yang yang membezakan bahan dia yang lain adalah bahagian sumber ni, publisher name. Okey. Kalau jurnal, sumber dia bukan publisher name. Sumber dia adalah uh, nama jurnal tersebut. Okey, lepas title tu title lah nama artikel, title artikel kemudian diikuti oleh nama uh, jurnal Kemudian ada dia punya volume. Kemudian kalau ada isu, masukkan isu. Dan kemudian adalah dia punya page number. Okay, muka surat berapa artikel tersebut di-publish dalam jurnal tersebut. Okay, kalau dia ada dalam bentuk elektronik, bahan elektronik, masukkanlah dia punya DOI. Okay. Dan juga sama juga untuk, okay, ini adalah contoh untuk jurnal. Okay. Sama juga bahan untuk web page ke dan seterusnya. Yang membezakan adalah di bahagian source sahaja. Okay, source sahaja. Yang lain format dia adalah berbeza. Okay, ah, asas saya kata kalau seboleh-bolehnya kita kena tahu um, asas, maklumat asas yang diperlukan oleh bahan tersebut bila kita nak fill up dia punya metadata, kita nak isi metadata dia ah, dalam Mendeley nanti. Okay, ah, kalau tak pasti, banyak example dalam Google yang kita boleh rujuk. Eh? Okay, So the next part will be ethics and plagiarism. Eh? On plagiarism, the copying of words, sentences, and paragraphs directly from the work of another without paraphrase, right? The copying of illustration, figures, photograph, drawing models, or other visual and nonverbal materials, including recordings of another without proper credit. And then the presentation of work prepared by another in final or draft form as one's own without citing the source, okay? bahaya berhati-hati bila kita ambil bahan yang kita gunakan bahan orang lain dan kemudian tak kisah bahan tersebut dalam bentuk perkataan dalam bentuk uh, paragraf okey ataupun dalam bentuk uh, image okey uh, figure gambar drawing lukisan tadi ataupun dalam bentuk interview ke atau apa-apa sahaja kita gunakan hasil kerja orang lain okey kita kena bagi kredit okey kredit tadi dalam bentuk adalah citation dan juga reference. Okay? Tak boleh tidak. Sebab itu adalah perkara asas ataupun itu adalah perkara yang paling utama bila kita sebagai penyelidik. Okay? Bahan, bahagian references tu bukan sebagai sekadar untuk bagi kredit sahaja. Tetapi untuk orang lain apabila dia membaca artikel kita, dia membaca research uh, penyelidikan kita, dia nak buat rujukan pada bahan-bahan tersebut ataupun dia nak mengenal pasti bahan-bahan apa yang kita rujuk okay, supaya dia pun dapat membuat mencari bahan tersebut dia pun boleh extend dia punya searching ataupun extend dia punya reading. Okey. Bila kita ambil ayat, okey kita menggunakan ayat ataupun perkataan ataupun paragraf daripada artikel orang lain, okey kita tak boleh guna exactly macam tu ataupun uh, copy and paste bulat-bulat macam tu. Kita tak boleh guna macam tu. Okey, tak boleh buat macam tu. Itu adalah satu kesalahan yang besar. Walaupun dia kata saya ambil bulat-bulat perkataan tersebut tetapi saya menggunakan saya tetap membuat citation. Okey. Tak boleh. Macam mana pun uh, kita kena refreshkan perkataan tersebut, ataupun kita kena paraphrasekan perkataan tersebut untuk menjadi yang seperti ayat-ayat uh, ayat yang baharu. Okay, kita buat secara kesimpulan, okay, ataupun kita boleh gabungkan beberapa artikel yang kita baca tu kita buat satu ayat secara kesimpulan. Tetapi masih dalam konteks yang sama. Okay, uh, macam mana pun kita kena paraphrase. Lepas paraphrase dan baru kita buat citation. Okay, tak boleh tidak. Itu adalah satu uh, kemestian yang memang telah ditetapkan. Okay. So, kalau misal kata ada satu ayat yang kata sentence ke perkataan ke ayat ke yang sukar untuk kita nak uh, kita nak paraphrase kan, kita nak form perkataan yang baru. Okay. Uh, kemungkinan bila kita paraphrase kan, ayat tu terlalu teknikal. Bila kita nak paraphrase kan, ayat tu mungkin takut jadi maksud yang lain. Okay. Kalau untuk ayat-ayat sebegitu ataupun mungkin ada kita ayat-ayat Al-Quran, kita nak masukkan ayat-ayat Al-Quran. Okay, ataupun apa baik-baik lirik lagu ke okay, Kalau baik-baik lagu ataupun kita nak masukkan um, Skrip daripada filem Kita selalunya tak akan ubah Perkataan tersebut So bila ada berlaku perkara begitu kita gunakan quotation mark Okay Kita pakai quotation mark dekat awal dan hujung perkataan tersebut Ataupun ayat tersebut Dan itu akan dianggap sebagai Dan kemudian di, di, di hujung um, Di hujung statement tersebut Perlu dibuat juga citation Okay, tak boleh tidak. Ha, kalau kita tak dapat nak paraphrasekan tadi sebabkan dia terlalu teknikal ke ataupun ha, dia melibatkan ayat Quran ke atau, ataupun yang lain-lain yang sukar untuk kita nak buat ayat yang baru, gunakan quotation mark. Okay. Tetapi berhati-hati, jangan kalau kita masih dah tak ada idea sangat, ha, janganlah semua ayat kita nak buat pakai paraphrase. Okay. Kalau boleh, elakkan macam tu. Right. Kalau boleh, misal kata kita dah tak tahu dah apa lagi boleh cara yang kita boleh nak buat ayat yang baru. Cuba tengok pada ayat tersebut. Okay, cuba kita tukar sesetengah perkataan dalam tu kepada sinonim. Okay, tukarkan perkataan-perkataan ke tersebut kepada sinonim yang lain ataupun related terms yang lain. Okay, ha, itu adalah sata, salah satu cara yang kita boleh gunakan ataupun um, kita boleh subscribe kepada beberapa software yang available yang ada di pasaran sekarang macam Quillboard, Grammarly. Okay, ha, boleh gunakan. Um, perisian tersebut dan juga kalau kita ada bajet yang lebih kita subscribe lah kepada premium version okay. Okay. so um, ini adalah dia punya benefits and features Mendeley versus Anode okay. saya tak akan sentuh pasal Anode okay. hari ini kita saya cerita cuma Mendeley sahaja okay. apa benefits and features yang ada pada Mendeley okay. So Mendeley currently dia ada dalam dua bentuk. Okey, dalam dua version yang kita kena ada yang nanti saya akan tunjukkan. Okey. Pertama adalah desktop version dan kedua adalah web version. Okey. Uh, memang kita perlukan dua-dua version ni. Desktop version untuk kita install dalam laptop ataupun PC yang kita akan gunakan. Okey. Web version dia ada dalam bentuk mobility. Maksudnya kita boleh gunakan misal kata kalau kita tak bawa kita ke desktop ataupun kita tak bawa kita punya laptop ke PC yang mana kita install desktop version tadi kita boleh akses dekat menggunakan mana-mana komputer lain melalui web version tersebut. Okay. Dengan syarat kita kena register account. Okay. Register account adalah percuma. Okay. Dan juga dia tak ada complicated. Okay. Dia tak terlalu complicated bila nak mengisi metode, dia punya maklumat tu okay dia just macam bila kita register tu dia cuma nak dia nak laiskan account kita dengan sama dengan web dan juga desktop sahaja okay so tu pasal kita perlukan dua-dua desktop dan web dan juga dalam desktop ni hampir semua yang kita boleh buat dalam desktop tu boleh buat juga dalam web Okay, kalau kita misalnya kata kita dah kita pergi bercuti ke kita kat mana-mana ke ataupun kita nak jumpa supervisor kita ke kita tak bawa laptop PC ni kan, laptop ataupun PC ataupun yang dekat mana-mana tempat yang kita install dia desktop version tu, kita tak bawa. Okay, macam saya kata tadi, bawa lah, tengok lah daripada gunalah mana-mana PC yang lain ataupun yang ada, akses lah melalui web sahaja. Okay, bila akses melalui web uh, dan juga kita boleh juga nak edit dalam tu, nak baca artikel dalam tu, nak buat annotation dalam tu, sama macam apa yang desktop boleh buat. Okay, uh, lepas tu nanti jangan lupa tekan button synchronize, synchronize tu macam save. Button save. Bila kita tekan synchronize, nanti dia akan save. Dia akan update juga dalam desktop kita. Bila kita balik rumah, buka dalam bentuk desktop version tu, apa-apa yang kita dah buat dalam web version tadi, dia akan appear juga. Okay, so it's vice versa. Okay, so dia sangat berguna sebab dia ada uh, this method of mobility. Okay. Um, sama juga dalam desktop tadi, dia ada butang synchronize juga. Kalau apa-apa kerja yang kita dah buat, jangan lupa tekan synchronize dan lepas tu dia akan update dalam yang web version juga. Okay. Apa-apa yang terbaru yang kita buat dalam desktop, tekan synchronize, dia akan update dalam web version yang terbaru. Dan juga apa-apa yang terbaru yang kita buat dalam web version tu, kita tekan synchronize, dia akan update juga dalam desktop version tu yang terbaru. Okay. Uh, dalam Mendeley juga, dia bagi kita 7,000 citation style that you can choose from. Okay. Kita boleh pilih dalam tu ada 7,000 uh, citation style ataupun writing style tadi. Okay. Uh, yang dah preloaded dalam tu. And then dia akan bagi kita Mendeley ni free. Okay, Mendeley free maksudnya kita boleh download daripada website dia secara percuma dan secara full version. Dia memang bagi kita secara full version. Okay, dan dia bagi kita 2GB of cloud storage. Okay, dia bagi kita 2GB of cloud storage. 2GB of cloud storage ni yang memang mencukupi sebenarnya. Okay, mencukupi sebab kita boleh masukkan lebih daripada 1000 artikel dalam satu-satu masa tu. Okey, seribu artikel tu banyak. Kita boleh masukkan lebih seribu artikel dalam satu-satu masa. Tetapi kalau kita rasa tak cukup, kita nak tambah lagi, aa, bolehlah aa, upgrade kepada premium version yang perlu dibayar. Okey, sama ada mengikut 5GB ke ataupun 10GB punya storage. Tetapi selalunya 2GB ni dah memadai. Okey, dan dia adalah free dan memadai. Okey. Okey. So kita akan pergi Um, terus kepada cara installation okey dan dalam sesi tu saya akan buat secara tutorial macam mana nak install okey dan macam mana nak masukkan artikel macam mana nak um, arrangekan sortkan artikel dalam tu dan juga seterusnya okey tapi apa yang kita perlu tahu apa itu Mendeley okey Mendeley is adalah reference manager software allowing you to manage read share annotate and cite your research paper okey Kegunaan dia untuk kita nak uruskan artikel kita yang banyak-banyak tadi tu, yang kita ada banyak macam-macam artikel, kita boleh uruskan artikel kita, kita boleh baca artikel kita dalam tu, kita boleh share artikel kita, dalam share tu bukan, um, kita kena create group, bila kita create group dalam tu, kita boleh invite kawan-kawan rakan-rakan yang lain yang menggunakan medley, mungkin dalam group project ke ataupun kita nak invite kita punya um, apa um, collaborators ataupun uh, Uh, kita buat collaborating dengan penulis daripada luar negara ke ataupun daripada tempat lain ke. Okay. Ataupun kita nak sharekan account tu. Kita bukan account eh. Kita nak share kita punya artikel tu dengan supervisor ke. Kita boleh buat dalam menggunakan Mendeley tersebut. Okay. Dan juga kita boleh buat annotation ataupun scribble notes. Okay. Dan yang seterusnya, yang terakhir bila kita boleh uh, dalam Microsoft Word nanti kita boleh cite ataupun generatekan references tu dalam masa Less than a second. Kurang daripada satu saat. Okay. Kalau misalnya kata kita dah buat citation kita tu lima puluh. Ada lima puluh citation ataupun seratus citation. Okay. With the less less than one second if you click uh, if you click a single click of a button dia akan generatekan kita punya references tu mengikut citation style yang kita pilih tadi. Okay. Lima puluh-lima puluh tu lebih masa kurang daripada satu saat. Okay. Mengikut format yang telah ditetapkan. Okay. So, kita tak payah pening-pening pala dah. Sebab ada setengah pelajar bila kita tanya macam mana you buat uh, you punya referencing eh. Kalau tak pakai Mendeley dulu, dia kata dia akan pakai yang free generator, okay. Uh, free referencing generator yang available dalam um, web. Okay, uh, itu leceh sebab kita kena buat satu-satu-satu dan situ. Bila kita nak ubah kepada citation style yang lain ataupun uh, writing style yang lain, kita terpaksa ubah manually balik macam tu. So, mengambil masa yang panjang, okay. Dengan penggunaan Mendeley ni, dalam masa yang singkat, kita boleh siapkan kita punya citation dan references kita. Okay. Okay. So, um saya terus pergi kepada uh, web page. Bentar ya. Okay. So, tuan-puan boleh pergi ke Mendeley.com. Just key in Mendeley.com. Okay daripada page manager.com tu okey ini adalah dia punya interface okey dia punya main page for manager.com okey sebelum kita download you boleh download dekat sini okey just tekan download sahaja bila dia download dia download dalam bentuk uh, desktop version okey dan dia support sama ada Windows okey ataupun kalau kita menggunakan Mac ataupun kita menggunakan operating system Linux okey tiga operating system yang dia support okey Windows Mac dan juga Linux okey So kalau Windows, you just click download for Windows dan dia akan download untuk Windows. Okay, dan seterusnya lah ya dan yang lain-lain. Okay, sementara nak tunggu dia download um, Mendeley Desktop Version ni, okay, apa yang kita perlu buat adalah untuk create account. Okay, you have to create account. Kena juga create account. Tak boleh tidak. Okay, kenapa? Sebab ini adalah salah satu cara dia nak uh, synchronize -kan dengan desktop version dan juga web version. Okay, uh, ini juga bahan-bahan kita juga akan simpan yang tadi antara web version tu dan desktop version tu dia akan simpan dalam cloud storage yang dia bagi tadi 2GB tadi tu ok kalau tak ada maksudnya nanti dia tak boleh you tak boleh nak buka Mendeley dan juga you tak boleh nak you tak boleh access Mendeley dan juga kita pun nanti tak boleh nak laiskan dengan kita punya web version okay so create account this is a simple creation account je account creation je okay so masukkan uh, email account kat sini okay nanti masukkan nama Then masukkan your desired password. Okay. Uh, kalau email account, kalau untuk UITM, kalau boleh tak perlu pakai yang UITM punya email account. Sebab once you are, kalau sebab sekarang let's say for a student eh. Let's say currently you are a student. Kalau you pakai you punya UITM punya email account. Once you dah habis belajar, the account will be terminated. Okay, dia akan terminate account you. So once you dah terminate, nanti kan kita dah tak boleh nak access dah pada you punya Uh, yang lain-lain yang mana you daftar menggunakan email UITM ni dah tak boleh nak access dah. Okay. Uh, rugi. Sebab kadang-kadang let's say if you are a degree student ataupun currently you are a um, master student and then you nak further study okay, from degree to master's ataupun from master's to PhD okay, and maybe you want to bring the same topic apa yang research, previous research yang kita dah buat okay, perlindakan sebelum yang kita dah buat ni you nak sambung balik mungkin yang lebih detail Okay, tak perlu kalau macam tu, kita just tak payah nak create account baru. Okay, kita tak perlu nak um, cari balik artikel-artikel yang kita dah cari sebelum ni, nak buat balik annotation dan sebagainya. Kita cuma masuk sahaja um, Mandalay, account Mandalay kita, segala apa yang kita dah buat dalam tu, kita cuma continue sahaja. Masuklah, sambunglah, tambahlah artikel yang lain yang kita boleh tambah. Okay, dan juga kita buatlah, um, manage lah artikel kita dalam tu sebaiknya dengan kita buat annotations, highlight and so on. Okay. Ha, seboleh bolehnya kalau untuk email seperti saya kata tadi, pakailah email personal email. It is better for you to use your personal email. Okay. Supaya you boleh, let's say you nak, macam tadi, you nak sambung study, you nak sambung, nak bawa balik you punya topik yang previous topik on your research tu, kita nak buat yang lebih detail so that you tak payah buang masa, pakailah email tu supaya you boleh access you punya account tu sampai bila-bila. Okay. So nanti bila you register kat sini, klik sign in, nanti dia akan minta beberapa field that you have to fill up. Okay. Okay, so saya sebab saya dah ada account, so saya just click in sign in. Once you click on sign in, dia akan masuk, this is your um, web version. Okay, ini adalah web version. Tetapi belum interface Mendeley lagi. Ini adalah baru dia punya main page for Mendeley yang dalam web version. Okay, so macam mana kita nak tengok dalam web version ni yang akan interface dia sama dengan desktop version pergi dekat tab atas ni, tab library ni, klik this apa? Klik this tab. Okay, so this is your desktop version. Okay, Mandalay desktop. Eh, sorry, web version. Sorry. So this is your Mandalay um, web version. Okay, the interface interface dia akan sama dalam desktop dengan uh, desktop dan juga web akan sama dia punya interface. Okay. So untuk desktop pula tadi kita dah download. So kita boleh klik uh, yang uh, dia punya installer tadi. Klik installer tadi dan juga dia akan boleh install dalam laptop kita ataupun PC kita. Okay. Okay. Yeah. Okay. Kita install. Kalau boleh uh, terpulang sama ada you nak anyone who uses this computer. Maksudnya siapa-siapa yang guna komputer ni dia boleh akses. Dia boleh guna masuk account dia yang gunakan desktop version ataupun hanya untuk kita sahaja. Okay. Okay. Once dah siap click on finish dan dia akan keluar. Okay. So this is kita punya desktop version. Okay. Interface dia adalah sama. Sama dengan dalam web version. Okay. So this is web version. Sama. Yang membezakan hanyalah pada um, menu atas ni. Okay. Menu reference manager file, edit, tools and so on. Dalam web version tak ada menu tersebut. Okay, itu sahaja. Yang lain kebanyakannya apa-apa yang kita boleh buat dalam desktop version hampir kesemuanya kita boleh buat dalam uh, web version. Okay, apa yang kita boleh dalam buat dalam desktop dia boleh buat dalam web. Dan apa-apa yang kita buat dalam web kita boleh buat semuanya dalam desktop version. Okay, so it's vice versa. So dia ada satu uh, software yang sangat mudah sebab dia ada this mobility features. Okay. Okey, ya. Okey. So dalam ni kita boleh tengok ada dua kolom yang disediakan. Satu sebelah kiri, kolom sebelah kiri adalah dia punya menu. Okey, dan juga kolom tengah-tengah ni adalah kita punya list of articles nanti yang kita akan masukkan. Okey, senarai-senarai articles yang kita nak masukkan kemudian. Okey. Sebelum kita nak masuk-masukkan artikel dalam ni, okey, um, pergi saya sarankan pergi kepada bahagian ya, saya bagi dulu. Okey, pergi ke bahagian tools dalam desktop version ni, Pergi ke tools, install Mendeley Web Importer. Okay, memang aa, digalakkan untuk install this Mendeley Web Importer. okay, sorry. Okay, saya akan tunjukkan kemudian apa fungsi Web Importer tersebut. Okay. Aa, dia akan bawa kepada page ni dan you click get web importer for Chrome. If you are using Chrome, kalau kita menggunakan Google Chrome, dia akan baca automatically for Chrome. Kalau you gunakan Microsoft Edge, automatically dia akan baca for Microsoft Microsoft Edge. Okay. <coughs> okay, excuse me, sorry. uh, currently, yang tak support is if you are using Safari. Okay, if you are, kalau you pakai Mac um, dan you pakai Safari, kalau boleh install lah Google Chrome ataupun Mozilla ke whatsoever. Okay. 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 So, you boleh add to Chrome sahaja. Add extension. <coughs> Excuse me. Sorry. Okay. Dalam, kalau tengok buka dekat Google Chrome. Okay. If you open your Google Chrome. Tengok dekat bahagian jigsaw ni. Okay. Uh, jigsaw piece ni. Klik dekat sini. This would be your extension. Okay. Ini adalah extension yang telah kita masukkan. Plugin yang kita dah masukkan dalam Google Chrome. So, boleh tengok kat sini ada Mendeley web importer. Just kita pin sahaja untuk dia keluarkan kat luar ni untuk senang bila kita nak buat kerja kita nanti. Okay. Pin biar dia keluar kat sini. Right? Okay, so ini adalah web importer. Okay. Kita tutup dulu. Kita pergi kepada uh, desktop version. <coughs> okay. Salah satu cara yang kita boleh nak masukkan artikel dalam ni, okay, dia ada pelbagai cara yang kita boleh masukkan. Okay, salah satunya adalah melalui button add new. Klik add new. Okay, lepas tu kita klik files from computer. Okay, files from computer. Maksudnya bahan ni kita dah download siap-siap daripada online database ke ataupun daripada mana-mana. Kita simpan dalam satu folder yang mudah untuk kita cari dan kita masukkan satu-satu artikel tersebut. Okay, Let's okay. say saya masukkan artikel. Sama ada kita boleh masuk satu-satu artikel macam ni. Klik open. Dia akan upload artikel tu dalam ni. Ataupun kita buat sekali lagi. Add new file from computer. Ataupun kita nak masuk pilih beberapa artikel. Nak banyak-banyak pun boleh. Kita open. Okay. Okey, sekejap ya. Okey. So kalau tengok dekat sini, kita dah masukkan beberapa artikel yang kita buat melalui uh, add new tadi, files from computer kan. Salah satu cara lain, kita kecilkan page ni, kita boleh drag and drop sahaja daripada folder artikel tersebut. Okey. Sama ada sama juga konsep dia satu-satu, kita drag and drop sahaja dia dah masuk, ataupun kita choose all okey ataupun kita go back je ya. saya ambil lain ataupun saya choose all select all okey saya boleh drag the whole article dalam ni okey sangat mudah dan juga sangat uh, cepat cepatlah kalau tengok kat sini kita ada beberapa artikel dah dan dia masuk pun sangat laju okey ada uh, macam mana pun dia bergantung pada Uh, internet connection eh, di tempat tuan puan. Okey. So currently kita dah ada berapa artikel dalam ni? Okey, cuba kita tekan choose dekat sini berapa artikel berapa artikel yang dah ada. Kita ada 56 artikel. Okey, currently kita ada 56 artikel dalam kita punya Mendeley ni. Okey. Dalam Mendeley ni, apa-apa sahaja kita dah buat, okey, jangan lupa untuk tekan synchronize. Synchronize tu macam saya kata tadi dia button safe. Okay, sebab takut nanti bila kita tak tekan tu walaupun dia automatically dalam setiap berapa uh, minit dia akan buat sendiri automatically tapi takut kadang-kadang kita terlupa bila dia dah dia dah synchronize dia dah update dan dia dah uh, update uh, dia dah save kerja-kerja kita yang terbaru tu tapi takut bila kita dah buat dah buat sesuatu tiba-tiba kita nak cepat kita tutup je laptop tu kita terus pergi okey Ah uh, nanti bila dah beberapa jam ataupun mungkin esok lusa baru kita buka balik laptop nak buat kemungkinan artikel yang last kali kita buat tu yang kita tak tekan save synchronize tadi tu ada kemungkinan akan hilang okay, sebab dia tak simpan dia tak simpan dalam kita punya cloud storage okey ataupun dia akan simpan dalam ni tapi dia tak akan update dalam web okey so hati-hati seboleh-bolehnya bila kita buat macam tu kita kena um, kita kena synchronize okey biasakan untuk synchronize button synchronize yang ada dekat atas ni Okay, dia akan mention situ bila kita last synchronize. Okay, yang, <coughs> sorry, yang ini adalah automatic. Okay, kalau tak kita boleh klik je. Kita klik, dah cuba bila dah klik, cuba kita tengok dekat web balik. Dah appear belum? Okay, so this is my web version. Ini web version saya, saya dapat benda yang sama, sama juga. Okay, so apa-apa so, yang saya dah buat dalam desktop tadi, saya tekan synchronize, dia akan appear dalam web version. Okay. Ah, sama juga kalau kita buat dalam bentuk web version saya boleh add and drag and drop juga artikel dalam ni okey tak ada masalah kita tunjuk satu ya ya okey say i have one article kat sini okey okey kalau saya drag and drop dalam dalam web version pun boleh tak ada masalah okey so kita dah ada artikel sama sahaja don't forget to synchronize jangan lupa untuk synchronize Okay, syncan tu lepas tu kemudian dia akan appear dalam sama dalam desktop version. Okay, ah, ni artikel yang terbaru kita masukkan tadi. Okay, ah, proactive deployment of aerial drones tu. Okay, so itu adalah salah satu cara yang kita boleh gunakan untuk macam mana kita nak add artikel kita dalam um, kita punya Mendeley, either web version ataupun desktop version. Konsep dia sama sahaja. Okay, so untuk artikel dalam ni, berapa banyak kita boleh isi? Macam ingat tadi saya kata mention, dalam artikel tu, dia, sorry, Mandalay dia bagi kita storage banyak 2GB. Okay, 2GB, you can insert more than a thousand article actually. Okay, bergantung pada um, berapa besar, berapa size artikel tersebut. Okay, so, selalunya memang kita boleh masuk seribu uh, ataupun lebih. Kadang-kadang kalau artikel yang kita masuk tu, semuanya uh, cuma kilobyte sahaja, kita mungkin boleh masuk sebanyak 2000 lebih and so on. okay, so tak ada masalah. Maksudnya lebih daripada mencukupi. Tak perlu kita nak create account yang baru untuk uh, subjek-subjek yang berbeza. Kita boleh gabungkan dia semua paper yang lain, uh, subjek yang lain dalam satu account. okay? nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak um, sortkan ataupun susun artikel tu, groupkan dia together supaya dia dalam ikut subjek-subjek yang tertentu. okay? So dalam sini kita dah ada, tadi kita dah ada at least 57 artikel. Okey. Okey. Salah satu cara lain lagi yang kita boleh insert artikel kita dalam ni adalah melalui penggunaan okey kejap ya kita pergi ke online database kita cuba pergi ke mana-mana online database okey kalau daripada UiTM boleh access daripada portal library.uitm.edu.my okey dan juga boleh pergi daripada bahagian our collections sini ataupun dekat bahagian mykm ni okey so kita klik dekat mykm So MyKM ni adalah personalized page yang uh, saya tak cerita panjang okay, Tapi dalam ni boleh explore, you have to sign in menggunakan UITM email account okay. So this is a personalized page okay, yang kita dah buat according to your subject field okay, Maksudnya setiap user uh, uh, tak kisah staff ataupun student boleh akses kepada page MyKM tadi okay, Dekat bahagian library pitan tadi dekat bahagian atas ni MyKM eh. So, ini adalah My Knowledge Management Portal. So, dia dah buat sebagai satu page yang personalize. Okay, maksudnya, kalau kita nak tengok bidang buku terbaru mengikut bidang subjek kita, dia dah keluarkan dekat nombor ni. Okay, klik ke saja boleh tengok apa buku-buku yang terbaru yang mengikut subjek bidang kita. Kalau nak tengok buku-buku um, syllabus ataupun buku-buku yang berkaitan dengan kita punya program, boleh tengok dekat bahagian sini. Dia ada numbering dia. Setiap nombor ini adalah berbeza daripada satu program kepada program yang lain ataupun daripada satu faculty kepada faculty yang lain. Dia akan berbeza. Okay. Kalau nak tengok exam paper directly pun boleh melalui bahagian sini juga. Okay. So, okay. so you boleh klik dekat sini. nombor nombor yang ditunjuk dekat sini adalah berbeza daripada saya dengan tuan-puan. Mungkin tuan-puan dan juga kawan-kawan tuan-puan daripada program lain ataupun daripada faculty yang lain. Okay. So, boleh klik dekat sini dan juga boleh explore later on. Okay. Currently kita nak pergi ke online database. Klik ke online database. Okay. So, page ni adalah single sign on. Maksudnya kita hanya sign in sekali sahaja dalam satu tempoh masa yang tertentu. Dan juga lepas tu kita dah boleh akses pelbagai online database yang ada. Okay. Okay, so kalau tengok kat sini, uh, let's say saya cuba pakai satu online database. Okay, saya akan pilih Science Direct. Okay, uh, Okey. So bila kat sini cuba saya cari satu artikel ya. Eh. Okay, bila kita buat pencarian, okay, pastikan pencarian kita itu hanya kita menggunakan keyword sahaja. Okay. Jangan masukkan the whole topic. Jangan masukkan ah uh, sebijik sebijik ayat daripada tajuk yang kita punya assignment ke ataupun research paper tu okey uh, seboleh-bolehnya carilah identify dia punya keywords ataupun kata kunci daripada topik tersebut ataupun daripada tajuk tajuk tersebut okey dan juga kita gabungkan dengan penggunaan boolean operators ah uh, technique teknik yang lainlah okey paraphrase uh, kita ada parenthesis and so on okey uh, boleh google saja banyak example on boolean operators dan seterusnya Okay, so kat sini kalau kita tengok kat sini ada pelbagai cara lain yang kita boleh masukkan artikel kita directly, tak perlu download. Okay, tak perlu download artikel tersebut untuk kita masukkan secara uh, direct daripada online database ni terus kepada Mendeley. Okay, cara yang paling traditional method, cara yang paling lama adalah melalui export. Okay, kita klik on export. Okay, misalkan kata ini artikel yang kita nak, kita klik dekat export dan kita export citation to RIS. Okay, untuk Mendeley Uh, ataupun endnote kita banyak menggunakan RIS. Bila kita klik download RIS dia akan download uh, format RIS dan kita buka balik dalam kita punya Mendeley. Okey. Lepas tu kita add new kita import library. Okey, import library. Okay. Import library RIS. Okay. Kita cari bagi kat mana balik artikel tadi. Okay. So, kita klik kat sini. Kita open. Dan dia akan upload artikel tadi. Okay. so, yang ini artikel yang terbaru. Kita baru masukkan. Bila kita klik kat sini, dia akan keluar information. Metadata. Ini adalah metadata artikel tadi. Kita masukkan. Tetapi dia tak ada attachment. Okay. Dia tak ada attachment. Dia tak ada dia punya PDF tu tak ada kat sini. Artikel dia tak ada. Okay. so, kalau nak, you kena download artikel ni. Okay. Kita pergi balik. Okay. Boleh yeah. eh. Kita pergi kat sini. Download artikel ni. Okay. Sekejap ya. Saya download dulu. Okay. Dan kita buka balik pendelet. Kita pergi kat artikel tadi. Tajuk artikel tadi. Pergi kat bahagian information ni. Pergi dekat file. Kita attach. Okay. Kita attach. Cari balik artikel tadi dekat mana. Kita attach. Okay. Dan bila kita attach, barulah artikel tu ada dekat sini. Okay. Kita, go. kita tutup balik. Ah, baru kita boleh nampak kat sini. Bila saya double click balik kat sini, dia akan keluar PDF artikel tersebut. Okay. Aa, maksudnya kita boleh baca kita punya artikel ke ataupun bahan-bahan yang lain dekat sini sahaja. Kemudian kita boleh tengok info dia juga. Okay. Okey, ini salah satu cara yang yang cara yang lama kalau nak buat. Okey, cara yang baru yang menggunakan web apa? Web importer tadi yang kita install plugin dekat atas tadi. Okey, saya kita go back. Okey, uh, let's say kita pergi dekat page yang kita dah buat searching tadi. Okey, ini adalah page yang kita dah buat searching tadi. Tutup ni kejap. Okey. Cuma gunakan web importer ni sahaja. Klik dekat web importer ni Uh, selalunya dia akan minta kita sign in. Sign in gunakan akaun yang kita daftar tadi. Okey, daftar kita punya Mendeley account tadi. Okey, daripada sini dia akan baca page ni. Dia akan baca page ni. Okey, exactly. Okey, uh, kalau dekat sini kita tulis walaupun dekat search result ada 47,000 tetapi dia tak akan display 47,000 kat sini. Dia cuma display ikut page. Okey, dalam satu page ni ada 26 artikel, 25 artikel. Okay, dia akan display cuma 25 artikel saja kat sini. Okay, ha, sampai page paling bawah. So, sampai artikel paling last sekali. Right, kalau kita nak pergi page sebelah, kita tutup ni balik. Pergi ke page sebelah, dan baru buka balik, ah, ha, dia baca balik page yang terbaharu tu. Okay. Ha, tetapi, guna web importer ni, kadang-kadang <coughs> dia nasib-nasib sebab dia ikut internet connection juga. Okay. Ha, contoh macam ni, eh, relationship between entrepreneurship ni. Paper ni, dekat sini dia tulis ni, Uh, full text access maksudnya artikel tu kita memang uh, kita subscribe dan you boleh baca the whole content bukannya you boleh baca abstract saja maksudnya you boleh baca the whole content artikel tu kan tetapi kat sini ada PDF dia tetapi kat sini dia baca PDF not found okey uh, sebab dia kadang-kadang dia ada lag dia juga dia bergantung kepada internet connection kalau tak nanti cubalah beberapa kali kita tutup buka macam uh, kita refresh page ni ataupun kita refresh page ni Okay, buat sekali lagi, dan kita tengok balik. Kadang-kadang ada masalah sikit macam tu. Okay. okay. kalau tak dapat juga, tak apa. Kita just continue. Let's say, tu cuba cari, saya cuba contoh paper yang ada PDF. Eh. Okay, so bila ada PDF, dia akan mention macam ni. Ada PDF, view PDF. You nak view kat sini boleh. Kalau you tak nak pun tak apa. Okay, you take one. Let's say you take one. You can add banyak-banyak pun boleh. Nak take banyak-banyak pun boleh. Okay. Let's say saya take this two. Lepas tu saya cuba tarik satu juga yang tak ada PDF ni. Okay, saya cuba tarik juga. Sorry. Saya cuba tarik juga yang tak ada PDF. Okay. So, kita once kita dah select artikel yang kita nak, okay, you just add to Mendeley sahaja. Click add to Mendeley. Okay. Once you add, you click butang tu, dia akan tulis situ. Okay, kalau mana yang ada PDF, dia akan tick situ PDF dan reference done. Okay, mana yang tak ada PDF, dia tulis situ reference done sahaja. Okay, Then you buka balik dekat you punya desktop. Okay, desktop version ni, Mendeley. you synchronize dahulu. Synchronize macam refresh juga ataupun save juga. Okay, and then you boleh tengok. Okay, so the article should appear dekat mana? Dekat atas ni dah appear tadi. Okay, so these are the three articles yang kita masukkan tadi. Dua artikel ada attachment. Kalau tengok sini ada attachment. Satu artikel tadi tak ada PDF dia kan? So, kalau kita klik kat sini, ha, ni artikel tadi yang terbaru, tak ada attachment tadi yang gunakan web importer tadi. Okay, yang kedua ni tadi kalau kita klik, ha, dia ada dia punya attachment. Okay, so ini salah satu cara yang kita boleh import artikel kita masuk daripada directly from online database. Okay, dan kita straight pergi ke, masuk dalam ha, kita punya Mandalay, ha, desktop version ataupun web version. Okay, ha, mostly desktop version lah. Okay. So boleh tarik terus dalam tu. So kalau mesej kata mana yang tak dapat baca PDF tadi tu sama ada try to refresh page ataupun um, you masukkan je macam tadi saya buat tu pilih sahaja dan you buatlah download balik artikel tu satu-satu. Download balik dan you attach lah artikel tu dekat bahagian information tadi tu. Okay masuk dekat bahagian file. Okay you can attach your articles inside here. It's actually you can in, uh, insert you can attach article more than 5,000 articles actually. Okay, not more than 5,000, more than uh, more than 1,000 article dekat files ni, attachment ni alone. Okay, sebab some some article, dia ada dia punya supplementary documents ataupun secondary documents ataupun patent documents yang you nak insertkan sekali so that you boleh buat rujukan later on. Okay, you boleh attach banyak-banyak kat sini. Okay, more than one. Right, so just pergi dekat files, pergi dekat plus sign ni, nanti just choose dekat mana you simpan artikel tersebut. Okay. Okay. So itu cara yang macam mana kita boleh insert artikel. Okay, direct sama ada kita masuk manually, kita dah download siap-siap uh, dah download siap-siap tadi or, apa? artikel attachment tadi, kita lepas tu kita drag and drop ataupun kita add new, kita insert files from computer ataupun kita gunakan yang export tadi ataupun kita menggunakan uh, web importer tadi. Okay, itu cara step saya. Kita boleh gunakan bila kita nak insertkan artikel dalam Mendeley. So dia bagi dia bagi banyak option sebenarnya. Okay. Okay. So now let's say you dah boleh start. You dah ada all the articles that you want. Okay. Semua articles yang kita nak dah ada dalam ni. Okay. Then you can start you, to do your reading. Right. Before you do your reading, before you do anything else, kalau boleh, bila you nampak artikel, kadang-kadang bila kita insert artikel tu, kalau tengok kat sini dah ada metadata dia kan? This is metadata. Information ni is your metadata. Okay, kalau you kata, macam mana ada metadata ni Eh? Okay, dia memang dah dibuat oleh dalam metadata ni setiap artikel yang kita download daripada online database dah memang ada metadata tu disediakan oleh publisher tu itself. Okay, publisher tu sendiri dia dah sediakan metadata tersebut. Okay, uh, so bila kita masukkan dalam Mendeley, metadata tu appear kat sini. Tetapi kadang-kadang ada sahaja artikel yang bila kita tengok walaupun kita ambil daripada online database tetapi metadata dia tak complete. Okay, macam ni metadata tak complete ataupun kadang-kadang dihewaya metadata dia. Okay, dia tak boleh baca metadata tu. Kadang-kadang dia ada simbol, sign lah and whatsoever. Okay, so what you need to do is jangan ignore. Okay, don't ignore all this information yang salah-salah ni ke ataupun yang penuh-penuh ni pun jangan ignore. Okay, whenever you want to do your reading, bila kita nak buat nak buat bacaan kita, okay, let's say kita double click kat artikel tu. Okay, double click kat title tu dan dia akan keluar artikel ni. So, you tengok balik. Okay, from this article, klik dekat bahagian info ni tadi. Tengok kat bahagian information kat sini. Okay. So, this is the title. Knowledge Management Support of Decision Making. Sama tak? Knowledge Management Support of Decision Making. Tetapi kat sini ada lebih. Dia ada hyphen, dia ada underscore, dia ada 2001, Decision Support System and so on. Tetapi dekat sini tak ada. Dekat original article tak ada. Okay. So, kita whatever it is, jangan ignore. Okay. This information section is fairly important dengan bahagian-bahagian yang lain dalam Mendeley ni. Okay, especially information ni sebab apa-apa sahaja yang kita detail ada kat sini, maklumat apa-apa sahaja dalam ni, inilah yang akan generate kita punya references dengan citation later on. Okay, salah dekat sini, salahlah dekat references kita. Maksudnya, tak cukup maklumat dekat sini, tak cukuplah maklumat references kita. Okay, ataupun nanti kita letak simbol-simbol macam ni kan, kita pakai hyphen, punctuation kan. Aa, kita pakai hyphen, kita pakai underscore, nanti bila kita buat kita punya referencing nanti pun akan ada keluar juga uh, punctuation ni. Okay. So the best kalau boleh jangan uh, ignore. Okay. Kena semak. Nak tak nak kena semak. Walaupun artikel tu lengkap. Let's see macam ni eh. Uh, let's see artikel ni kalau kita klik dia lengkap tak? Dia lengkap. Uh, sebab kadang-kadang ada je nampak macam lengkap tapi sebenarnya lagi panjang lagi. Uh, dia mungkin kat sini dia, dia tak tambah lagi and so on. Okay. Jangan ignore. Kena buat exactly whatever that is written here. Okay, apa-apa yang telah yang tulis dekat bahagian artikel yang original art artikel asal ni kena sama dekat bahagian information ni. Okey, tak perlu type. You don't have to type. Copy and paste sahaja. You copy and paste. Dekat sini copy and paste dibenarkan eh. So you can copy and paste. So let's say that. Okay. copy and paste sahaja dekat sini. Okey. Kalau title tu make sure you punya dekat bahagian title ni semuanya dalam bentuk sentence case. Maksudnya dia punya uppercase tu cuma dekat bahagian awal sahaja. Okey, bukan setiap perkataan uppercase ataupun biar bukan setiap uh, bukan setiap perkataan tu yang awal dia tu upper ataupun setiap huruf ni semua uppercase. Tak, okey. So kena sentence case. Kalau misal kata dekat sini dia pakai semua uppercase walaupun kita kena echo exactly kan. Tetapi kalau semua dia pakai sini uppercase you tukarlah kat sini jadi sentence case. Okay, maksudnya dia punya uh, huruf besar dia tu cuma dekat awal sahaja. Okay, sebab kalau tidak nanti kalau sini kita buat upper case lepas tu dekat artikel-artikel lain kita tak ikut yang sama artikel lain kita buat sentence case nanti bila kita generatekan references kita pun jadi tak standard. Ada yang ada upper case, ada yang semuanya upper case, ada yang semuanya small case, ada yang semuanya apa ada setengah tu sentence case and so on. So nampak tak berapa cantik kat situ? Tak standard. Okay, So kalau boleh standardkan so macam mana kalau kata macam mana nak standard nak tak nak type balik kalau semua dah uppercase case tak payah okey copy and paste saja ah ha, bukalah microsoft word ke ataupun apa-apa yang lain yang kita boleh adjust kat situ directly okey let's see kat sini ah ha, post kat sini lepas tu pergi yang kat bahagian insert tu atau sorry home tu ah ha, tukarlah kat sini dulu okey tukarlah sorry kat sini alright bila ha. kata dia dalam bentuk apa case macam ni kan. Lepas tu kita ubahlah dia sebagai sentence case. Okay, copy and paste. Kita copy dan kita paste lah balik kat situ. Okay, tak payah nak type-type satu-satu. Kalau rajin nak type, type go ahead. Kalau tak, uh, just copy and paste sahaja. Okay, dibenarkan. Right? So, do the same thing. Buat benda yang sama dekat semua artikel tu. Jangan ignore. Okay, sebab this is a crucial area. Okay, very crucial area. Salah kat sini, salah dekat references nanti ataupun citation nanti. Right? Okey, sebelum kita yang nak teruskan bacaan tu dulu tengok juga maklumat-maklumat yang lain ada kat sini. Okey, sama uh, ada betul tak bahan ni jurnal artikel. Selalunya bila kita masukkan macam cara macam tadi, selalunya 99% adalah betul. Cuma kadang-kadang dia ada je satu dua yang tak betul. Okey, kena tengok bahan tu, betul ke jurnal artikel? Jangan ignore. Okey. Misal kata benda ni sebenarnya bukan jurnal artikel, dia ada tulis chapters. Chapters mungkin book section. Okey, adalah buku. Uh, so jangan letak dia as jurnal artikel. Macam saya mention earlier dalam slide saya tadi okay, Saya ada mention awal-awal dalam slide saya tadi um, Setiap bahan okay, Setiap bahan dalam writing task style tersebut Dia perlukan maklumat yang berbeza Maklumat yang berbeza untuk menentukan itu adalah bahan jenis apa okay, Macam saya kata tadi kan Yang standard adalah author, tahun, Uh, tahun lepas tu nama uh, Title Title of the book ke title of the article Yang membezakan bahan tu adalah bahan yang berbeza Sama ada journal ke buku ke Adalah di bahagian source tu Bahagian sumber tu Okay Kalau buku dia perlukan Nama publisher Kalau journal dia, dia letak Nama journal dia perlukan Volume Kalau ada isu letak isu Lepas tu page number Okay uh, Web page pula apa yang seterusnya Bahagian tu yang membezakan dia That's why kalau boleh Kita kena exactly macam tu Kalau tak sure Ayuh ha, tanyalah you, you supervisor ke lecturer ke okey ha, mungkin dia boleh advise you. Okey ha, kalau tak kalau you dah tahu okey you ubah siap-siap okey meaning that you kena ubah juga. Right kena ubah juga nanti bila orang lain baca bila you baca orang lain baca you punya artikel dia tengok kat references you dia tengok okey dia nak cari artikel tu tapi dia kata, oh ni oh bahan ni ada buku dia cuba cari title tapi tak jumpa buku dia jumpa adalah artikel. Okey ah ha, dia mungkin boleh query betul ke you jujur buku tapi tak, title ni betul dekat Uh, title ni betul dah cari tapi yang keluar artikel bukan buku. Okay and so on. So mungkin uh, ad, akan ada konsekuensi yang lain. Okay. So it is best kalau pilih, kalau itu jurnal artikel choose jurnal artikel. Okay. So that you fill up information yang sepatutnya untuk jurnal artikel. Okay. So what is next? Apa yang seterusnya yang penting untuk jurnal artikel selain daripada title tadi? Adalah nama author. Okay. Tengok balik nama author kat sini. Kalau ada 10 orang, tulislah 10-10. Kadang-kadang kat sini ada 10, tapi kat sini dia tulis 3 sahaja. Okay, ha, ah, tulislah 10-10 juga. Walaupun lebih daripada 3 tu, 4 tu nanti dia akan jadi at all. Okay, tak apa. Tuliskan juga. Okay, ah, itu sebagai part of credit yang kita kena bagi pada all the authors involved. Okay. So kalau ada lain, let's say, again eh, kalau nama, bukan nama Melayu, kita cari surname ataupun last name dia. Okay, ah, let's say Mei. James. Kita siap-siap letak macam tu. Okey. Kalau nama a uh, Cina tadi Chua. Okey. Kiman. Kiman. Okay. Kiman. Okey. Chinese ni tak perlu nak terbalikkan. Chua tu dah family name. Kalau nama Melayu direct name. Okey, nak nama tadi macam Muhammad Hazrul dah cukup ataupun nak sambung lagi Muhammad Hazrul Husin. Okey. Uh, kalau panjang lagi lagi baguslah. Kalau nama organisation, oh sorry. Okey. Kalau nama tu nama organisation, Letak nama author dia as organisation Direct name juga Okay Okay Direct name organisation of course Dia tak ada senim ataupun ni Okay ha, Kena direct name macam tu Lepas tu bila kita nak letak Setiap nama author tu Jangan letak side by side Bukan uh, Nol Ilke ni And then after that Kita letak comma Nama orang kat sini Tak Kena enter Dia mesti line by line Kena separate line Dia tulis ni eh Enter authors on separate lines Right Okay So let's say yang ni Okay, kalau kata dah, okay, tutup kat situ. And then check pula bahan yang lain. Yang penting untuk jurnal tadi apa? The name of the journal. Nama jurnal tu itself. Okay, klik kat bahagian tadi. Kat bahagian nama jurnal tu. Tengok kat situ maklumat tu. Maklumat untuk nama jurnal ataupun yang lain-lain selalunya dekat bahan tu dah memang ada. Kadang-kadang nama title of the journal tu dekat atas. Kadang-kadang dia bagi dekat sini. Ataupun kadang-kadang maklumat tu ada dekat tepi ni. Ataupun dekat uh, page bawah tu, kat bawah, setiap kat footnote tu, area tu dah ada maklumat-maklumat tersebut. Just cari dekat situ sahaja. Okay? Uh, unless betul-betul cari tak ada, okay. Never mind. Cubalah skip ataupun cubalah Google dekat, in, cuba Google, cuba cari balik. Uh, that title tu, artikel tu, what would be the name of that journal. Okay? So normally, you boleh dapat insyaAllah. Okay? Itu pasal kalau boleh, kalau lagi cantik, lagi apa cantik maklumat yang kita boleh masukkan tu bila generate kan reference kita tu lagi lengkap supaya orang lain pun boleh rujuk juga bahan tersebut okey and then tengok balik tahun okey tahun pun ada kat sini kita cari the year of publication okey dia publish paper ni tahun okey dekat sini ada tulis 2022 dan kita mention as 2022 okey check dia balik kalau tak ada kita masukkan page number dia okey kadang-kadang dia tulis dekat atas ni kalau pakai from Elsevier dia akan maklumat dia dekat atas ni okey kalau ada letak Selalunya page number kat hujung ni ataupun you tengok dekat from this page alone Kadang-kadang dekat page ni ada page number page 1, page 2, page 3, page 4 and so on Okay Kalau tak ada you biarkan leave it blank Okay kalau tak ada leave it blank Kalau ada cuba cari letak Yang penting kemudian adalah volume Selalunya volume dah ada kat sini ataupun kadang-kadang sama juga Maklumat dia kadang-kadang dekat tepi ni ataupun maklumat dekat bawah ni Ada ditulis dulu Uh, volume yang keberapa. Okay, itu penting. Dalam general artikel, maklumat volume adalah maklumat yang penting. Uh, isu kalau dia ada. Kalau tak ada isu, tak apa. Maksud isu keberapa. Kadang-kadang setengah volume tu dia ada beberapa isu. Okay. Uh, kalau tak ada, ignore. Okay. Kalau ada, letak. Okay, so kalau lain, okay, you move on tu pula, maklumat lain pula. Okay, tengok abstract. Kadang-kadang dia dah masukkan abstract siap-siap. Okay, kadang-kadang kalau tak ada, You nak masukkan pun boleh. Okay. Sebab mungkin you nak kena buat annotated bibliography. Okay. Kalau pakai buat annotated bibliography. You kena ada. Dia akan buat dia punya references as well as. Dia punya abstract sekali. So tak adalah kita. Saya kata kita ada 50 bahan. 50 bahan tu kita rujuk. Kita kena buat annotated bibliography. Uh, kita nak buat abstract tu je. Nak type satu-satu abstract tu je. Buat ambil masa dah. Okay. So might as well you just copy paste. Letak je kat sini siap-siap. Kalau kita kena buat. Dan juga dia bukan hanya untuk kita nak generatekan annotated bibliography tu. Ya okay, tetapi dia google untuk kita nak buat uh, quick reference nanti. Okey, dari daripada list of articles tadi, quick references kita boleh tengok daripada abstract dekat bahagian information sahaja. Okey, tanpa perlu buka artikel tersebut. Okey. Alright, so let's say kita dah buat dah apa-apa, tengok benda yang lain apa lagi. Yang penting adalah kalau ada URL masukkan URL ataupun DOI tadi. Setengah artikel yang saya kata tadi Aa, ada DOI dia masuk DOI. Okey, DOI ada kat sini, dia tulis tu. Ah DOI ORG ni, okey. digital object identifier. Masukkan supaya sebab macam saya kata ni dia adalah unique ID ataupun aa, IC number untuk this particular article. Kalau orang lain nak search, dia boleh search guna this DOI sahaja dan dia akan bawa kita directly to that particular article. Okey, dia bawa direct to that particular article. Tak perlu nak search-search kat tempat lain dah. Okay, so this is a direct punya um, pencarian. Okay, through DOI. So kita letaklah dekat situ DOI dia. Okay, so yang lain-lain ni yang tak perlu tu tak perlu isi. Kita cuba pasal kata tadi, kita pastikan apa maklumat yang basic saja perlu diisi untuk setengah-setengah bahan tersebut. Mengikut uh, rules yang ditetapkan oleh that particular citation style ataupun writing style. Okay. Alright, so kita cuba cari artikel yang ni pula. Okay. So, ni. So sekarang ni ingat eh kita mungkin kita dah bercampur artikel. Saya ada mungkin 100 artikel dari ni, saya dah bercampur yang daripada pelbagai subjek. Okey. Bila kita nak buat pembacaan selalunya kita tak akan dapat susun kat sini sort kat sini siap-siap mengikut subjek ataupun kita nak susun uh, kita akan letak artikel ni kat atas dulu lepas tu kita akan nak baca kat second kat sini third kat sini and fourth kat sini tak selalu dia akan berubah-ubah kadang-kadang kita dah baca dia akan ubah ke bawah kejap ubah ke atas and so on Okay, iaitu kita tak dapat nak kontrol. Okay, so um, dan juga bila kita nak baca artikel, bukannya kita baca artikel dalam satu hari tu, kita boleh baca semua artikel. Kita boleh baca, habis baca semua 557 artikel tu. Okay, kalau boleh baca, amazing. Okay, selalunya kita akan baca mungkin satu hari dua artikel ataupun tiga artikel. Then after that, kita continue esok. Then mungkin kita continue sebab kita busy, kita continue next week pula. Bila kita buat macam tu, kita dah lupa which artikel yang kita dah baca, which artikel yang kita masih belum baca. Kadang-kadang kita boleh ingat tetapi kadang-kadang of course most of the articles inside here yang kita tengok ni uh, dia punya topik is heavy. Okay. Dia academic journals kan. Bahan-bahan yang berbentuk uh, academic writing. So dia heavy. Okay. With all the jargons. Ada jargons. Kita ada dia punya all technical terms and so on. Okay. So kadang-kadang of course kita takkan ingat. Okay. Which article and so on. So you just refer dekat sini, this kat sini. Kalau kita dah buka sini, boleh tengok kat bahagian file ni, Okay. Yang ada gambar macam dokumen ni maksudnya dia ada attachment. Okay. Ada PDF dia. Kalau tak ada gambar apa-apa tu maksudnya tak ada PDF dia. Dia cuma ada metadata sahaja. Okay. again kalau you nak masukkan tu you boleh attach. Jadi kalau you dah jumpa dia punya metadata you nak attach. Attach kat bahagian information. You klik kat sini nanti. Attach kat bahagian bawah ni. Files ni. okay. Okay. So tengok balik. Mana-mana artikel yang kita dah baca dia akan tick hijau kat sini. Okay, all files downloaded dengan juga tengok kat yang butang hijau kat sini. Dia akan hilang. Butang yang hijau yang ada ni maksudnya kita tak baca lagi. Okay, kalau ada butang hijau ni maksudnya kita tak baca lagi artikel tu. Tapi mana yang dah tak ada tu maksudnya kita dah baca. Okay, so boleh tengok indikator tu. Ini adalah indikator yang menandakan mana kita dah baca ataupun belum baca. Okay, kalau nak cara lain letaklah kita tick lah kat sini. Klik kat sini untuk sebagai dia punya favourites. Okay, mana you nak set as favourites letak as favourites. Kalau later senang you nak cari artikel yang you rasa you, you, nak concentrate sahaja, you nak fokus sahaja through these favorites ni. Okay. Ataupun you pergi dekat menu sebelah kiri ni, tengok dekat favorite sahaja, dia dah keluarkan. Okay. Dia cuma list out all the favorite article sahaja. Okay. Right. Let's say kita un-favorite balik, keluarkan balik. Okay, so next, let's say you tengah buat your, apa, you, pembacaan kita kan, you are doing your reading. click dekat artikel ni, the same thing. Okay, and then don't forget to click on the information to check. Okay. Oh, kejap. Saya, kejap, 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 eh. saya cuba check yang lain eh. <laughs> Excuse me. Okay. So, let's say kita tengah cari uh, nak baca artikel. Okay. Dekat sini, you boleh besarkan artikel tu, enlargekan so that you can see properly. Okay. Clearly and so on. Okay. Kalau you nak tengok maklumat maklumat dia info tu macam saya kata tadi sebelum baca tengoklah info dia dahulu Okay, sebab ah uh, yang ini adalah crucial supaya dia sama ke tak. Okey ha betul tak gillnets betul tak dekat sini author dia mesti ada banyak. Okey 1 2 3 4 5 6 7 8 mesti ada 8. Klik dekat simo kat sini. Okey ha 1 2 3 4 5 6 6 7 8 mesti ada 8. Okey ha, so kena kena pastikan semua tu kan mesti ada nama journal and so on. Okey dia ni pun jurnal artikel so on eh. So Let's say you nak start to do your reading lah eh. Bila kita nak membaca artikel tu, make sure if you want to read any articles pun, okay, jangan simply baca sekali lalu macam tu sahaja. Okay. Um, boleh kalau you nak baca sekali lalu, then after that you baca second time. Okay. Tapi bila you baca tu, try to identify. Okay. Try to identify any statements that you can use later on. Okay. Ataupun maybe interesting statements lah yang maybe that will help with your research later on. Okay. Let's say you find one. Let's say this is a statement. Okay. You boleh highlight dekat statement tu. Okay. Let's say kejap ya. Saya buat macam ni. Okay. So let's say this is a statement yang you kata, okay, this is an interesting statement. Okay. Sama ada from this statement alone, you kata boleh jadikan sebagai you punya literature review ataupun you kata this one boleh jadikan sebagai untuk chapter 3 ke ataupun you kata oh this one boleh jadi as part of my critical review lah bukan sebagai statement mungkin in paragraph kan oh saya boleh argue lebih sikit ataupun you rasa macam that particular statement boleh generatekan this one formula ke whatsoever anything okay so in case you see any statements that you like okay you highlight kan dia sama ada you click kat sini nanti keluar highlight ataupun you click kat pencil atas ni click on highlight and then after that, choose your color okay you have a variety of color for you to choose from okay let's say you use yellow Okay, kejap ya. Saya buat balik. Yellow, then after that saya buat balik tadi. Sorry. Okey, mana tadi? Okey, so ini eh yeah. Choose yellow. Okey, so dia akan highlight that particular statement. Okey. Jangan kalau boleh after you have highlighted that statement tu jangan terus baca balik. Okey, maksudnya jangan terus continue baca. Before you do it because this is not an exam note yang kita boleh hafal. Okey, sebab kita ada banyak lagi beratus atau beribu artikel dalam ni lagi dan kita tak akan hafal, tak akan ingat pun kenapa kita highlight this uh, statement in the first place okay? bila kita nak buat writing ke so on, later on okay? kita tak akan ingat sebab it involve all this technical uh, apa jargon and so on okay? dan banyak lagi kita nak nak membaca lagi so bila kita dah highlight salah satu perkara tu don't forget pakai sticky notes okay? this is your sticky notes click on sticky notes lepas tu choose color yang sama dia ada macam-macam color boleh pilih ha, choose color yang sama okay? then you tick lah, click lah kat mana-mana kat situ. Do your annotations. Okay. Annotation means you can scribble any notes. Buatlah nota apa-apa. Okay. Yang melambangkan. Kenapa kita um, highlight that particular statement in the first place? Okay. So, supaya bila kita buat reading, masa nak buat writing nanti, kita nak refer balik setengah-setengah artikel tadi tu, kita dah siap-siap ada nota dekat tepi tu. So that kita cepatkan kerja kita ke ataupun kita boleh buat yang uh, seterusnya. Okay. Scribble anything. Tulislah apa-apa. Annotate lah anything. Okay. It can be lesser kat situ. You kata kuning ni. Uh, saya nak cerita pasal benda ni. Mungkin boleh jadikan sebagai critical review. Okay. Mungkin boleh dipanjangkan lagi. Mungkin daripada statement saya buat ni. Yang saya highlight tadi ni. Mungkin boleh di elaborate lagi dalam saya punya uh, research paper. Ataupun uh, assignment ke whatsoever. Okay. Uh, so, it can be anything. Ataupun. Oh, sekejap. Sorry. Lama sangat. Okay. Ataupun. Jadi saya kata, okay, this this statement is statement for literature review. Okay, dekat sini mungkin kita untuk literature review. Bawah ni siap-siap you boleh nak terus paraphrase kan ayat tu. Okay, nak siap-siap pun boleh terus paraphrase kan terus ayat kat bawah ni. So, that masih you buat writing nanti, you just buka ni, you copy and paste je. Ha, dah tak payah pening pala dah. Okay, ha, copy and paste sahaja apa yang you dah paraphrase kan ayat kat bawah tu nanti. Okay, yang dekat sini you paraphrase kan dalam notes you. Ha, so, nanti you copy and paste sahaja. You just adapt-adapt macam tu sahaja. Okay? So it can be anything, eh? So then you continue you do your reading. Again, if you see any articles that you think you can use atau statements that you can use, okay? Again, use this highlight button. Okay, ha, pakai highlight text. Kita pakai highlight text tadi. Jangan pakai rectangle. Rectangle dia buat bentuk kotak. Ya, kena leceh sikit. So kita pakai yang text sahaja. Again, choose your color. Let's say the same color. Okay, ha, let's say this is the one. Ataupun, okay, sekejap. Oops, sorry. Okay, yang atas yang sekali. Okay. Again, don't forget your sticky notes. Okay. Annotation. Letak kat sebelah. Pakai color yang sama. Okay. Ikut color sama whatever yang kita tengah dah highlightkan tadi. Okay. Then you letak lagi mungkin statement juga. Statement for chapter 2. Uh, so, for literature review. Okay. And then again, continue to do your reading. Maybe this time around would be on different color. Okay, maybe we'll be apa? Will be green. Then you highlightkan kat sini. Okay. Let's say this is the one. Pakai sticky note juga. Kalian green color juga. Okay. Dekat sini you letaklah apa-apa juga. Sama. Let's say this time around is for chapter 3. This article that saya boleh pakai untuk chapter 3. Okay. And then you continue. And then if let's say you see another one. Again, highlight. Okay. Pakai color lain pula. Let's say, uh, I want this one to focus on this one for uh, for this whole uh, paragraph ni saya nak pakai okay. sticky note juga, warna merah juga. Okay. Let's say this one is for my critical review. Saya nak buat critical review. Oh, maaf sekejap ya. Yeah. Mana tadi? Hilang lah. Okay. Critical, re critical review sekejap ya. Yeah. Okay. Critical review. Okay. Ataupun you nak buat argument ke ataupun you nak whatever it is. So you do the same thing to all other articles as well. You boleh nampak kat sini akan ada dia punya um, <coughs> bubble kat sini kan, sticky notes tu. Bila klik kat situ dia tengok tengoklah apa balik yang you tulis kat situ. Okay. So ini adalah salah satu cara yang kita boleh organisekan artikel kita. Okay. Do your uh, apa? Organize your article menggunakan colouring macam ni tadi. Okay. Colour coded them. Guna yang standard. Maksudnya jangan paper ni color yang lain-lain-lain paper yang lain you buat fancy pula kalau lain-lain nak nampak cantik ini bukan macam you baca reading untuk exam notes or whatsoever okay so you color coded them yang maksudnya color kuning semua paper yang you highlight color kuning tu adalah melambangkan literature review okay supaya kita dah bila kita browse macam tu kita dah tahu dah daripada color kuning kita dah tahu oh this is a re review oh dekat paper ni ada chapter 3 ah oh, this one is for critical review so you dah tahu daripada situ standardkan semua paper macam tu okay pakai color yang sama so that you yang tahu Uh, that color represents for what Okay Supaya kita pun boleh tangkap dengan cepat Tak payahlah kita nak fikir balik ah, Apa eh ah, Lepas tu ni color apa Yang tu untuk apa eh Okay ah, So that is how kita boleh color codekan kita punya Maklumat-maklumat uh, dalam setiap artikel ni Okay Supaya dia standard Right Okay Before let's say dia dah habis baca dah ni Okay Before you keluar Before you tutup ni Pergi kat bahagian info balik Okay saya nak gunakan bahagian tag. Okay. Please use this tag. Tag ni is dia masukkan apa-apa keyword sahaja. Apa-apa keyword yang melambangkan artikel ni. Ataupun kita nak groupkan artikel ni dengan artikel yang lain supaya kita boleh uh, apa indexkan dia dalam, dalam satu tempat supaya senang kita nak cari bahan tersebut. Okay, Misal kata kat sini. Okay, saya mungkin kat sini saya ikut apa yang saya dah highlight tadi. Okay, dalam paper ni ada literature review, ada Chapter 3 ada critical review. Okay. So you tulislah benda yang sama juga. Let's say ada literature review tak payah type panjang-panjang. RLR je. Buat mark macam tu je. Make sure kalau kita buat perkataan tu. Uh, kalau boleh perkataan tu semua pakai apa? Uh, small case sahaja. Tak perlu apa case semua. Okay. Sebab takut kita lupa. Kita standardkan small case. Kalau kita small case, paper yang lain pun kita letak SLR ke apa semua, Uh, kita letak as small case then dia boleh group together dia boleh index together tapi kalau kita buat satu tu LR besar satu lagi LR kecil nanti dia akan jadi two separate uh, index two separate search nanti okay, dia tak boleh groupkan together okay. so let's say apa lagi yang ada dalam ni let's say this is chapter 3 saya tambah lagi kat sini chapter 3 okay. make sure dia small case and then after that tadi ada lagi apa critical review critical review okay. and then it can be anything tambah je apa-apa tag, banyak pun tak apa. Janji you boleh group dia article tu together dengan artikel-artikel yang lain. Okay, you buat benda yang sama dekat artikel-artikel yang lain juga. So that you boleh groupkan together bila you buat you punya searching nanti. Searching artikel tu you nak uh, groupkan artikel together ikut subjek ke, ikut assignment ke, whatsoever. Okay, uh, so masukkan apa-apa saja nak masukkan keyword kat sini ke, uh, mungkin fishing season. Okay. So, okay. Uh, keywords daripada apa yang kita highlight ke whatever, it can be anything okay so let's say you dah habis tu okay ah uh, don't forget to synchronize dan kita tutup ni alright then you move to other articles pula okay let's say this article pula you buat baca apa bacaan you okay From this article pula, sama juga konsep dia. Okay, so, before you baca tu, tengok information dia tu. Tengok dekat bahagian ni, betul ke tak jenak artikel betul ke tak title dia, okay, betul ke kan? nama author and so on. Okay. Uh, jangan ignore. Okay. Whatever it is, jangan ignore. Right. So, do the same thing juga tadi. You highlightkan balik. Pergi dekat highlight dekat sini. Choose your color. Kalau ada yang macam ada kena-mengena dengan you punya yang untuk literature review, kita pakai color kuning tadi kan. Okay. So, you buat juga the same color. Color kuning. Okay. Let's say color kuning. Do the same color as well. So that dia dah color-coded kan. Lepas tu jangan lupa sticky notes. Okay. kali kuning juga kat situ okey ha, ni pun boleh apa-apalah dia tak kisahlah ayu nak tulis apa kat sini tak kisah okey statement for besar kecil kat sini tak ada masalah cuma besar kecil tadi tu yang kena standardkan dekat bahagian text sahaja okey yang kena pakai kecil-kecil uh, semua small case tadi kalau dekat bahagian annotation ni tak kisah sekejap besar sekejap kecil ke pun tak ada masalah okey janji color sama sahaja okey ha, let's say yang ini tadi tu ada chapter 1 so ada literature review sorry ada satu je literature review. Just tau kat situ je LR je. Kalau ada dua literature review dalam ni tak payah lah letak banyak-banyak. Tak payah nak letak banyak-banyak LR, LR, LR. Satu saja dah cukup dah represent dah. Okay. Okay dah. Let's say dah. And then saya tutup. Okay. Saya buka artikel lain pula. Okay. The same thing juga. Okay. And then okay. Kita highlightkan artikel yang kita yang title. Sorry. Statement yang kita nak pakai. Okay. Ha, mungkin this time around yang ni ada critical review pula. Okay. Oops. Okay. Kejap. Sticky notes pun yang sama. Okay. Let's say this one is for critical review. Right. Okay. Then dekat tag letak juga critical review. Review. Okay. Ha, semua small case tadi. Senang. Okay. So kita tutup balik. Mungkin ada lain buat lain lagi. Let's say yang ni pula. Um, okay. Mungkin tadi kita dah buat yang tag-tag lain. Yang ni pun kita dah kala-kala-kalakan semua kan. Kita dah kala-kalakan semua. Okay. Kita dah kala-kalakan semua. Tapi yang ni kita dah add lain pun boleh. Misalnya kata yang ni kita dah assignment. Yang ni untuk assignment. Uh, assignment. Sorry, kita buat kecil. Um, management. Assignment. Uh, um, assignment. One. Okay, dan seterusnya. Okay. Okay, let's say kita dah buat semua tu dah. Okay, kita dah buat semua macam-macam kita dah buat dah. Okay, either you can set them whatever articles yang tadi tu kita dah buat tadi annotation tadi tu, you nak setkan as favorite, letakkan as favorite siap-siap so that you boleh uh, tengok baca balik later on. Okay, sebab mungkin some articles tu tak, kita baca-baca tak ada maklumat yang kita nak pakai sangat. So, kita just leave it there. Okay, so kalau misalnya kata ada maklumat yang diperlukan, ah, you boleh letakkan as favorite kat situ satu. Lepas tu, pakai yang tag tadi tu. Okay. Lepas tu, let's say kalau you dah highlight tadi tu, you dah buat annotation tapi itu lupa which artikel tadi ya, eh? saya dah highlightkan tadi. You dah lupa dah artikel mana yang you highlight tadi ya. Eh? Yang bukan highlight, sorry. Dia akan baca you punya annotation. Artikel mana yang kita ada annotation eh, you dah terlupa. Okay. Uh, so, don't worry. You click kat artikel tu, nanti akan keluar information ni, you browse lah satu-satu macam ni. Terpaksa browse satu-satu macam ni. Sebab kita nak isi tag kan. Jadi kita terlupa nak isi. Okay. So kat sini kalau tak nampak apa-apa, kata tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa. Okay. Pergi dekat annotations atas ni. Tap annotations. Okay. then you browse balik. Okay. browse satu-satu, tengok balik. You have to do like that lah. Itu cara yang uh, lambat lah tapi maksudnya boleh. Okay. So any articles yang kita dah buat dia punya annotation, dia akan appear kat sini along with the color. Okay, so kat sini tahu dah. Oh, okay. So sekarang ni idea untuk LR. Kalau kuning it stands for LR tadi kan. Saya dah grupkan untuk jadikan dia LR. So maksud saya, okay, artikel ni ada untuk LR. So you, kalau ada any general notes, letaklah kat sini. Mungkin you kata artikel ni ada 3 LR ke whatsoever. can be anything eh. So browse balik kat sini. Artikel mana lain balik ada. Ah, Paper ni ada critical review. Okay paper ni ada apa pula? Oh, paper ni ada banyak. Ada LR, ada chapter 3 and ada critical review. Okay, and so on. So, ini adalah cara yang kita boleh nak tengok balik mana paper yang kita rasa ada kita buat annotation tapi kita terlupa nak letak tag dia tadi. Okay, so you through go through this tag annotation. Okay. So, let's say ah, uh, you nak groupkan paper ni tadi. Okay, according to subject matters ke ataupun nak according to chapters ke research paper ke okay, different research paper ke and so on you can do that okay. pergi dekat bahagian collection kat sini okay, bawah collection ni okay, let's say this one is for research paper okay. research paper you tekan enter you tak, kalau you tak tekan enter let's say saya tak apa-apa saya tak tekan enter saya klik kat luar dia hilang dia tak, dia tak masuk you, have to, you have to click on enter kat situ Okay, So let's say dah ada research paper. Okay, now this is a folder. Research paper is a main folder. You boleh create sub sub folders. Okay, dalam research paper tu you boleh create sub folder. Dalam sub folder tu boleh create sub sub folder. Dalam sub folder tu boleh create sub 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 folder and so on. Okay, you can create more than 5,000 folders and sub folders. Okay, more than 5,000. Lebih daripada 5,000 folder dan sub folder kita boleh create sebenarnya. Okay, ha. tapi tu terlalu banyaklah. Okay, so you just create uh, yang memadai sahaja. Okay, you nak organize boleh tetapi just memadai. So that kita senang, kita pun senang nak refer balik. Okay, so you nak buka bawah ni, you pergi dekat check research paper tu, click more action, you make new collection kat situ. Okay, type new collection, let's say kat situ chapter chapter 2, tekan enter. Okay, you nak buat bawah chapter 2 lagi pun boleh, klik kat chapter 2, nanti buat new collection juga, dia buatlah sub-sub folder bawah chapter 2. Kalau tak nak, you nak sub folder je baru research paper, pergi kat research paper balik and then you buat new collection balik. Let's say this one is for chapter 3. Okay. Chapter 2 normally tadi tu apa? Oh sorry, saya tekan enter. Tak tekan enter. Okay. Yeah. Chapter 3. Enter. Okay. Okay, let's say kat sini saya dah buat baru punya balik. Yang ni for critical review. Okay. And so on. Kalau ada banyak, buatlah banyak. Okay. And then you create another one pula. Dekat bahagian collection. New collection bawah ni dekat baru punya collection pula. Let's say you kata Okay this one is for paper line pula, management pula, okey. Enter, you keluar paper management. And after that you buat sub folder ataupun sub sub folder bawah tu. Okay let's say For ni untuk assignment 1. Okay, assignment 1. can okay, enter and then you buat baru assignment line punya pula folder assignment 2, right and so on. Again, you boleh buat subfolder. Let's say dalam ni ada lagi subfolder, buat buatlah subfolder. Chapter 1. Okay, and so on lah kalau ada eh. So, do the same thing to all other papers as well. Okay, so macam mana kita nak tarik paper-paper tu masuk dalam ni? Okay, paper yang ada kat dalam yang bercampur aduk tadi, dekat bahagian all references ni adalah master's list. Okay, Uh, list yang utama, artikel-artikel utama. So, macam mana kita nak masukkan semua artikel ni tadi tu, mengikut bidang yang subjek yang kita dah tetapkan tadi, folder yang kita dah. Okay. okay. Dia ada satu, kita boleh drag and drop. Okay. Kita boleh drag and drop saja artikel tu masuk dalam ni. Okay. Tak ada masalah. Drag and drop. Kita beli kat situ balik. Artikel tu ada kat assignment 1 ni. Okay. Uh, tapi tadi sepatutnya dia masuk dalam chapter 1. Baru senang. Okay. Dalam chapter 1 pun dah ada. Okay. Saya delete ni satu sekejap ya. Eh. Ha, saya delete ni kejap. Okey, dalam chapter 1 sepatut ada. Okey. Oh, tak ada. Saya okay, salah. Okey, kejap ya. Saya buat copy balik. Saya saya masuk dalam chapter 1. Okey, ada ha, chapter 1 paper tu dah masuk dah. Okey. Ah, ha, kita boleh buat macam tu ataupun let's see, saya pergi ke all references balik ataupun saya pilih paper yang 1 2 ni tadi. Okey, kejap ya. Boleh pilih organize. Choose organize add to collection. Kan, you pilih lah kat folder mana you nak masukkan tu. Okay. Okay um, mungkin kata, okay, this one for chapter 2 pula. Okay, you add lah kat situ. Nanti dia akan masuk lah dalam chapter 2. So, you click balik kat chapter 2. Uh, sorry, assignment 2. Okay, assignment tu dah ada dua paper tadi dah kita masukkan. Okay. Alright. So, macam mana lagi itu uh, yang kita boleh, kalau kita tahu paper apa yang kita boleh drag and drop macam tu ataupun kita insert macam tadi tu. Okay. Macam mana paper yang tadi kita dah buat yang banyak-banyak lain kita dah groupkan together tadi tu. Okay. Ha, itu pasal guna dia adalah guna tag tadi tu. Okay, tag tadi tu kita boleh indekskan paper yang yang kita nak samakan dia, nak compile together supaya kita boleh masukkan dalam satu folder. Okay. So nak buat macam tu, nak cari balik artikel yang kita dah compilekan guna tag yang sama tadi tu, kita pergi dekat filters. Okay, pergi dekat filters atas ni and then by default dia akan masuk by authors. Authors ni semua nama author yang ada dekat sini lah. Kita go by tag. Okay, have to go by tag. Dekat tag ni dia akan keluar whatever tag yang kita dah keluarkan tadi, yang kita type tadi, dia akan keluar, appear dekat sini. Okay, kalau you tulis itu, banyak, kalau banyak, banyaklah dia. Kalau sikit sikitlah lah. Kalau macam saya kata tadi, kalau boleh you pakai semua in uh, standard small case. Kalau you nanti paper yang sama ada LR, you type LR, satu paper LR, uh, you buat besar LR je dekat tag Satu lagi paper yang ada LR You buat kecil So nanti akan ada dua LR kat sini Satu yang besar Satu yang kecil So dia tak dapat groupkan macam tu Okay, supaya make sure dia sama. Kalau misalnya kata critical review, you buat critical review bukan critical reviews. Ah, ha, kalau kena tak ada S, maksudnya kena buat tak ada S. Supaya dia tak jadi tag yang berbeza. Okay, bukan create tag yang baru. Okay, let's say saya nak check paper mana yang ada LR. Okay, so dia kat sini, saya klik kat sini dah. Dua, this, dua paper ni ada LR. Okay, dia dah siap-siapkan. Dua paper ni ada LR. So saya klik Dua-dua paper ni sama saya nak drag and drop ataupun saya tekan organize, saya add to collection, saya pilih research paper and then saya letak LR sana kat chapter 2. Kita letak chapter 2 then we add button kat situ so that dia dah masuk. Kita check balik betul tak masuk. Yes, dah masuk dua paper dalam chapter 2. Okay. Then kita go to all references balik. Kita clear filters balik. Kita buat benda yang sama juga. Untuk chapter 3 pula. Paper mana ada chapter 3? Okay paper ni ada chapter 3. Dia boleh paper yang sama eh. Uh, dia akan duplicate paper yang sama. Kita boleh duplicate paper yang sama misalnya kata paper tu ada kat dalam folder chapter 2. Tapi at the same time ada dalam folder chapter 3. Tak apa. Okay, dia akan buat duplication. Right? Sebabkan kadang-kadang um, bila kita nak buat writing kita senang bila kita tengah fokus on chapter 2 kita just buka folder chapter 2 sahaja. Walaupun dalam artikel some article dalam tu ada yang untuk chapter 4, ada eh sorry, ada untuk chapter 3. Mungkin ada untuk critical review and so on. Tak ada masalah. So you copy je balik yang nanti yang mana-mana yang lain-lain tu ada untuk different folder, you copy sahaja. Supaya senang. Bila kita tengah buat chapter 3 pula, tak payahlah kita higi higi balik nak cari balik artikel yang lain-lain yang ada yang ada chapter 3. Okay, kita dah groupkan together. Senang. Okay, so let's say this one. Kita dah masuk this one for chapter 3. Saya organize. Add to collection. Masuk chapter 3. Saya add. Okay, Tengok dekat chapter 3. Okay, dia dah masuk. Right. Saya clear filter balik. Masuk tag pula. Okay. Critical review. Mana yang ada critical review? Okay, kat sini. Sorry eh. Saya pergi kat references. Okay, pergi kat, ke, kena pergi kat ke references eh. Or references ada critical review. Okay, so dua paper ni ada critical review. Then, sama ada drag and drop boleh ataupun nak add to collection macam ni pun boleh. Research paper. Masuk ke critical review. Okay, kita tengok balik kat critical review should appear. Okay, dah ada. Right? Clear filter, pergi dekat all references balik. Okay, ha. buat untuk paper lain pula. Let's say tadi tag tadi, kita last tadi. Ada management. You groupkan paper mana yang boleh digunakan untuk management assignment one tadi, you buat benda yang sama juga. Okay. So, let's say this one. Paper-paper lain pun buat benda yang sama juga. So, that dia boleh groupkan together. Okay, jadi masuk dekat management assignment one. Okay, ha. mungkin chapter one. Kita kliklah add. Okay. Supaya dekat assignment 1 tu pun ada paper dalam chapter 1 ni. Okay. Ada ha, paper kita dah masukkan. So on eh. Okay. So kita clear filter. Tutup. This is how we can group all the papers tu together. Mengikut subjek tadi tu. Sebab saya kata tadi kita akan sambung paper-paper tu semua. Kita gabungkan paper-paper tu tadi dalam satu account. Okay. Then after that. Kita nak groupkan dia together, kita nak groupkan dia sama-sama adalah melalui tag tadi tu. Okay, tag tadi tu yang membantu untuk kita nak groupkan artikel-artikel yang lain yang dalam uh, assignment yang sama ke, bidang yang sama ke, ataupun chapter yang sama ke, ataupun lain-lain. Okay, gunakan tag tadi sebaik mungkin so that dia boleh groupkan artikel kita dekat bahagian collection ni. Okay, ah, ni dah mengikut dah apa yang kita nak dah. Okay, tetapi dekat bahagian on references ni masih bercampur-aduk. Okay, sebab ini adalah master's list. Okay, master list dia tetap akan mencabut aduk kat sini. Okay, tetapi kita, kita tak tengok yang secara organise dia, gunalah bahagian collection kat sini. Okay, dia akan duplicate yang daripada references ni, dia akan duplicate. Okay. Um, kalau kita nak delete artikel, kalau kita delete artikel daripada folder ni, okay, kalau kita delete salah satu artikel dari folder ni, dia tak akan hilang dekat references ni. Dia cuma hilang dekat folder yang collection ni sahaja. Dia tak akan hilang dekat master list. Tetapi kalau kita pergi kat master list, kita delete, kita delete artikel kat master list, dan artikel tu pun ada dalam collection, dia akan delete semuanya. Okay, sebab ni adalah master list kan. Dia akan delete semua yang ada, uh, artikel tu kalau kat mana-mana folder yang dia letak. Okay, dia akan hilang juga. So, kalau kita ter-delete, kita boleh recover balik dalam trash kat sini. Okay, let's say habis uh, artikel kita nak recover balik, klik kat situ, nanti kita restore je lah balik. Bila kita restore, dia akan masuk dalam all references balik, tetapi dia tak masuk dalam collection ni. You kena buat manually balik, masukkan dalam collection mana tadi tu yang you dah setkan tadi. Okay. Okay. So ini cara yang kita boleh um, apa? Kita boleh organize kita punya artikel. Okay. Satu lagi yang kalau kita boleh buat dalam Mendeley ni adalah menggunakan groups. Okay. Groups ni. Alright. Groups ni adalah let's say kita nak buat um, collaboration. Okay. Dengan penulis dari antarabangsa ke ataupun daripada tempat lain. Kita nak share artikel kita. Okay, kita gunakan grup ni ataupun kita tengah kita nak buat ada grouping assignment ke bersama kawan-kawan kita kan grouping assignment lepas tu kita dah bagi-bagikan tugas yang ni, okey uh, awak cari artikel ni awak cari artikel ni cari artikel so nak combine kesemua -kan artikel tu nak senang uh, pakailah grup ni invite diorang masuk okey so bila dalam grup tu you boleh share artikel mana yang you, uh, you nak share dengan diorang dan diorang pun boleh share dengan you artikel dalam tu so dalam dalam tempat tu dua-dua boleh buat macam-macam maksudnya You boleh buat annotation tadi. Boleh buat annotation. Boleh buat uh, highlight. Boleh buat discussion through dalam notes tadi tu melalui dalam group tadi. Mengikut artikel tadi. Okay. Sekejap eh, Saya tunjuk contoh. Let say saya buat test. Satu. Okay. Dia dah masuk. Dah masuk kat sini. Saya buat sini uh, manage group. Okay. Manage group. So saya boleh invite up to 25 orang. Members. Saya masuk ke email address dia orang. Saya invite. So make sure kalau you hantar kepada kawan-kawan you yang untuk invite tu invitation tu maklumkan kepada dia orang yang you dah hantar email invitation tu untuk dia accept as soon as possible within um jangka masa dia mungkin 15 to 20 minutes if i'm not mistaken kalau saya tak silap okay, uh, dalam masa jangka masa tu kalau lebih daripada masa jangka masa tu kalau you click link tu dia dah tak available okay you kena hantar balik semula email tu okay invitation tu kena hantar balik semula so kalau nak link tu aktif uh, within 15 to 20 minutes lah Okay, so dia kena klik. And make sure dia pakai Mendeley lah. Okay, so you can send your invitation. Then when you dah send your invitation, dia akan keluar page yang baru macam ni balik. Okay, sesiapa so, yang you invite tadi, dia tak akan dapat tengok you punya artikel yang banyak-banyak ni. Dia tak akan tengok you collection ni. Dia cuma dapat access dekat bahagian sini sahaja. Okay, so you masukkan artikel-artikel you ada yang you nak share dengan dia tu ataupun dia nak share dengan you tu dalam folder ni. Nanti dekat dia pun akan keluar, dekat group dia pun akan keluar group test ni you pilih let's say this article ni you boleh organize masukkan dalam group you nak drag and drop ataupun organize macam ni pun boleh tekan add to group pula pilih group mana okay you boleh create macam-macam group banyak group you boleh create dalam tu okay so dalam ni you boleh uh, share artikel yang share bila kita share tu bukan setakat share dia baca sahaja tetapi dia boleh baca dia boleh buat komen juga dalam bentuk annotation tadi okay ataupun dia tengok apa yang you dah buat annotation tadi dia boleh tambah ataupun dia boleh share artikel you kepada you uh, dia punya artikel dia boleh share kepada you dan lepas tu kita pun boleh buat benda yang sama okay, boleh buat annotation lepas tu boleh tambah lagi apa yang kita nak and so on okay, ataupun you, you masukkanlah you punya supervisor dalam ni senang nak monitor dia pun boleh tengok you punya apa uh, artikel ataupun whatever your uh, work progress dalam tu melalui tu ataupun dia pun boleh tambah juga Okay, kalau masa dia tengok daripada annotation yang dia buat, itu macam tak cukup ni. Uh, mungkin ni boleh tambah lagi. Mungkin part of this boleh guna lagi untuk you punya LR atau ataupun benda-benda yang lain. Okay. So, you create that group so that you can have a discussion. Kita boleh buat discuss secara dalam grouping tetapi bukan secara uh, live macam ni, tetapi through articles. Right? So, guna that dia punya features yang ada tu. Okay, next. What else can you do dalam Mendeley? Let's say kalau kita baca buku, buku tu dalam bentuk fizikal. Okay, currently apa yang ada dekat sini adalah bahan yang berbentuk elektronik. Macam mana dengan bahan yang berbentuk fizikal? Okay, kita nak masukkan juga dia punya references dalam ni. Okay, sebab kalau kita tak masukkan dalam ni, macam mana kita nak generatekan kita punya um, references dengan citation later on? Buku kita baca 50 buku ni. Okay, kalau 50 buku kita baca, takkan kita nak buat manually satu-satu-satu-satu dia punya references tu dan ikut format dia lagi? Kan, mungkin makan masa. So, macam mana kita nak masukkan metadata dia dalam ni? Okay, supaya at least ada metadata dia. Okay, you pergi dekat add new ni juga. Pergi dekat add entry manually. Okay, lepas tu you masukkan lah. Identify dia punya reference type dahulu. Dia general article ke, dia book ke, book section ke, identify. Okay, then after that, kalau book, masukkan book. Masukkan maklumat yang diperlukan untuk buku. Basic maklumat tadi tu yang saya kata tadi eh. Apa yang diperlukan? Title. Okay, nama buku tu apa? Let's say kemerdekaan. Okay. Siapa nama author dia? Kalau ada 10 orang, 10 orang lah. Nama Melayu, masuk direct name. Okay. Kalau ada next, tekan add author kat sini. Add another author. Okay. Okay. Okay, okay dah. Kalau ada lagi, apa lagi yang penting? Tahun. Tahun bila buku tu publish? 2019. Ha, pages tak penting sangat untuk maklumat yang tak penting untuk buku. Kalau nak letak, boleh. Kod-kod nanti kalau orang nak cari Buku tu dia boleh tengok Ada berapa pages orang Buku tu kan Let's say Boleh Okay and then Volume kalau ada Volume tak penting Edition tak penting Kalau ada letak Kalau tak ada tak apa Okay City pun tak penting Tapi nak letak pun boleh So you boleh tahu Okay publisher Name of publisher Wiley Publication Okay Kalau ada Masuk je nama penuh Kalau sendirian berhad Masuk juga sendirian berhad Okay Okay, what else yang penting? Okay, month, day tak perlu. Kalau ada, ada. Tak ada, tak apa. Okay, abstract. Kalau buku tu you dapat je punya description. You cari online description ni, copy and paste. Boleh. Tak ada pun tak apa. Okay, kalau ada, okay, click add entry. Once you click on add entry, you boleh tengok dekat sini. Okay, buku tu akan appear kat sini. Bawah sekali. Okay, kemerdekaan tu. Bila you click kat situ, you double click. Of course, dia ada information je lah. Okay, information dia dah ada. You nak tambah, tambah boleh tambah dekat sini. Betul kan betul. Cuma dia takkan ada dia punya PDF. Sebab kita tak masukkan dia punya attachment tadi tu. Okay, kalau you nak masukkan, you nak buat sebab dia kata saya nak masukkan jugalah. Sebab saya nak buat dia punya annotation dan so on tu. Okay, boleh. Tetapi kalau buku to avoid copyright issue, janganlah you scan the whole book. Okay, scan the pages yang you perlukan saja. Muka surat yang kita perlukan sahaja kita scan. Okay, daripada situ kita scan, kita masukkanlah dalam ni supaya kita attach lah dekat file dekat bahagian sini. Okay, dia tak boleh attach file dekat bahagian admin entry manually tadi. You kena pergi dekat information ni, attach balik uh, dia punya document tadi tu. Uh, so that you boleh buat highlight, annotations and so on. Okay. Alright. Salah satu lagi cara yang kita boleh masukkan artikel. Okay, kejap eh. Saya pergi online database. Okay. Yeah. sebab dah habis dia punya time frame ni Okey kejap saya cuba cari artikel lain kejap ya <coughs> slow pula. Saya nak tunjuk satu contoh lagi sebelum kita move to Microsoft Word eh. Okey. Ah uh, let's say saya ada satu ni. Okey, let's say saya buka artikel ni. Oh ni tak ada PDF. Okey, kat sini saya buka. Okey. Ah uh, ingat tadi saya kata pasal DOI tu kan? DOI tu, let's say artikel ni ada DOI, okey. You ambil copy DOI dia. You nak copy the whole thing pun boleh ataupun setakat nombor ni pun boleh. Okey, setakat nombor yang kat sini DOI ni copy and paste okay, you pergi dekat Mendeley you tadi okay, pergi dekat add new add entry manually you masukkan I, DOI dekat sini okay. then you tekan look up metadata okay. then dia akan masukkan the metadata incomplete dalam the, apa the metadata yang complete lah, eh. termasuk nama author, title and so on semua ada dekat sini complete So dia dah cari artikel tu untuk you dengan cara macam export tadi. Okay, you add entry kat sini. Okey, tengok balik kat bawah. Artikel tu ada kat sini. Cuma tak ada attachment sahaja. Kalau nak attachment, you buat benda yang sama juga tadi. You pergi kat page ni, self. Uh, sorry, you pergi dekat sini, download lah balik. Download lah artikel tu balik, attach lah balik artikel tu. Okey, itu salah satu cara lagi yang kita boleh tarik metadata artikel tu daripada satu online database ke satu online database yang lain. Uh, sorry, dari satu online database kepada Mendeley ataupun daripada uh, page mana-mana yang ada dia punya DOI tu kita bawa dia masuk direct ke dalam Mendeley tetapi uh, dengan dia punya metadata sahaja okey cara dia sama macam kita export RIS tadi tu okey uh, so itu cara yang kita boleh tarik artikel menggunakan um, DOI tadi tu okey dia ada function dia yang kita boleh pakai okey so whatever you do jangan lupa untuk synchronize tekan synchronize ni so that dia akan appear juga benda yang sama dalam web Okay, dalam web version kita, Mendeley, sepatutnya ada dalam peer lah. Okay, dah nampak sama. Ada dia punya folder and so ever. Kita boleh buat benda yang sama juga dalam ni. Okay, mana ada attachment, ada attachment. Tak ada attachment? Okay, kat sini pun sama juga. Konsep dia dalam web ni pun sama juga. You boleh pakai, boleh check information, nak tulis ke, nak highlight ke. Boleh, semua benda yang sama juga dalam web ni. Okay, um, basically it's the same. Okay, so next. Bila kita dah buat semua tadi tu, kita dah masukkan artikel, kita dah manage artikel kita semua tadi dah masukkan artikel, kita dah um, apa? highlightkan artikel, kita dah buat annotation, kita dah buat tag tadi. Kemudian kita dah buat collection. Okay, kita dah sort artikel tu ikut subject matter tadi tu kan. Dan kita dah create group and so on. Okay, next yang kita seterusnya adalah pergi kepada bahagian Microsoft Words. Okay, kita nak buat writing pula. Okay, ah, tapi sebelum tu kejap ya, eh, bagi saya copy satu statement dulu. Supaya dia nampak macam ah, statement saya buat. Eh. Okay, let's see. Sekejap okay. ya, yeah, yeah. ok. So, let's say lah eh. Ini statement yang saya... Oh, sorry. Saya salah pula. Ok, let's say ini statement yang saya dah paraphrase. Ok. Ini statement yang saya dah paraphrase eh. <laughs> jangan tiru macam ni pula. Kata, Cik Azrul kata boleh. Cik Azrul boleh pula copy paste. Tak, ok. Yeah. Yang ini, konon-konon saya punya statement yang saya dah paraphrase eh. Baik, sekejap ya. Yeah. yeah. buka saja. Okay, so let's say ini kita punya statement. Okay, currently kita nak buat support statement. Okay, support statement maksudnya ada statement dekat hujung tu dia punya um, kita punya apa uh, citation. Okay, bila citation kat hujung maksudnya ini kita nak anggap dia sebagai support statement. Okay. Okay, so before you do anything, okay, you kena install, you kena ada plugin juga, kena ada plugin dalam Microsoft Word ni. And then make sure you are using Microsoft Word 2016 and above. Kena the minimum yang you boleh pakai adalah 2 tahun 2016. Kalau you pakai yang later version than that, yang 2013 ke apa, you kena upgrade. Okay, kena upgrade juga. Macam mana nak upgrade? Uh, as a student ataupun staff UITM, masuklah, tengoklah pakai uh, dalam sistem BSU UITM My mohonlah Microsoft Access 365. Uh, sorry, Microsoft Office 365. Okay. UITM uh, bagi kita secara percuma. Okay. The whole full version of Microsoft Office 365 tu. Download lah tu. Gunalah tu. Then after that, you boleh nak pakai yang the latest. Uh, dia tak ada time frame. Maksudnya, once you habis belajar, dah tak boleh pakai dah Microsoft Office tu. Tak. Sampai bila-bila you boleh pakai. Okay. Uh, dia akan bagi password dengan um, dia punya your, dia akan activatekan you punya account and dia bagi you password untuk you access you punya Microsoft Office tu. Okay. So you kena pakai then after that bila you dah ada install tu barulah you dah dah install the Microsoft Office and Microsoft Word yang the latest one barulah you boleh insert plugin. Okay. untuk Mendeley site. Kita nak buat citation ni kena ada plugin dia. Okay. The best is you pergi dekat bahagian insert ni. Okay. Pergi dekat bahagian insert. Pergi dekat get add-ins. Okay. And then dia akan pergi dekat store. You type in Mendeley. Mendeley je. Dia Mendeley side. Okay. Dah ada kat sini, you add sahaja. Okay. Just continue. And then dia akan appear kat sebelah kanan ni. Okay. Appear sebelah kanan ni. Mendeley tu. Kalau you nak tengok dekat mana, dekat tab mana, dekat tab references. Pergi dekat tab references, nanti dia akan I keluar dekat one of the ribbon kat sini. Okay. Dekat references, kat hujung sekali akan keluar Mendeley side. Okay. Untuk this Mendeley side yang, uh, this is the latest punya Mendeley side. Untuk nak pakai Mendeley side ni, you kena online. Maksudnya, you tak boleh offline. Kita okay, tak boleh buat kerja offline. Dia nak tak nak kena online juga sebab dia nak laiskan dengan account you. Okay, supaya dia boleh read you punya uh, account tu dekat bahagian sini sahaja. Okay, so you click kat sini, nanti dia minta you sign in. Sign in guna account yang manually kita register tadi. Okay, get started. Okay, remember your password. Okay, and then dia akan baca page tu. Eh, okay, so you, you punya list of articles yang you dah buat, you dah masukkan. Okay. Uh, so ini adalah list of articles yang kita ada. Okay. Sama ada you nak cari all references ke, references ke ataupun you nak through you punya yang collection you dah buat tadi supaya senang you nak baca saja ataupun terpulang. Okay. You nak mana-mana you boleh pilih. Okay. You nak ikut yang you dah buat dalam collection, dalam group ataupun dalam uh, all references ni. Tak ada masalah. Okay. Either you boleh search kat sini okay, ataupun you boleh pilih browse terus macam ni. Let's say paper ni dekat sini Okay, saya nak tick satu uh, Let's say ada dua Tick dua Okay, then dekat hujung ayat ni Saya jangan letak full stop dulu Okay, then saya letak insert citation And then saya dah Dia dah masukkan kita punya citation tu dah Yang mengikut format yang kita pilih APA, currently is APA Okay, then barulah titik Okay, so this is you punya Citation, first citation, okay, ada dua artikel yang rujuk for this statement. Okay. Ha, ingat ya, list. statement ni mesti statement yang dah paraphrase ya. Eh. Tak boleh tak paraphrase. Okay, let's say kita buat sekali lagi pula. Okay, tetapi kali ni you nak buat dalam bentuk sentence quote. Okay, sentence quote ataupun yang kita panggil macam uh, apa? Uh, daripada quotes lah eh. Saya kata according to, according to tengah-tengah pula nama author tu. Bukan dekat hujung macam ni, bukan support statement. Okay, this is a sentence quote yang ataupun dia kita nak quote kan dekat tengah-tengah. Ikut apa orang tu cakap. Okay. Uh, so, dia boleh letak kat sini. Kalau kat hujung ni is statement, statement punya, uh, supporting statement punya quote. Uh, sorry, supporting statement punya citation. Yang dekat tengah-tengah ni is sentence quote. Okay. So, let's say, according to, you pilih nama author. Okay. Let's say, Gravitz ni, okay, insert one citation. And then, baru comma apa yang Gravitz ni cakap. Okay, sama ada you nak pakai according to gravity, you pakai quotation mark kat sini ke tapi macam mana pun you kena ni lah eh, kalau quotation mark tak apalah you maksudnya kita tak nak exactly apa yang Kevin tu cakap kalau you tak nak pakai quotation mark, kalau macam kata you nak buat dia dalam bentuk yang uh, kita panggil as uh, signal phrase ataupun tu you buat, you kena you kena buat ayat you sendiri okay. Okay. kalau kat sini selalunya bila dekat ada perkataan uh, kita punya citation dekat tengah-tengah macam ni bukan dekat hujung kita tak letak dia punya bracket tu atau parenthesis dekat sini tau kita tak akan pakai macam ni so you kena adjust manually you click dekat sini you click dekat uh, you punya citation and then after you can see from dekat bahagian you punya manually side ni tengok dekat bahagian ni dia tulis select below to edit or manually override you boleh you boleh edit manually kat sini ataupun you boleh override dekat sini okay let's say saya pakai dekat sini klik saja dia akan tulis kat sini, okay, you nak edit apa? Untuk yang nama tengah-tengah sini, kita suppress author. Suppress author, save changes. Okay, so dia akan pakai bracket tu dekat tahun sahaja. Tapi untuk APA, still kan ada nama author. So, you klik kat dalam tu, dia letak nama, ikutlah macam tu. Grab, it's, okay, grab at all. Okay, titik, then after, okay. So, dah. Okay, according to Gravix at all, 2021. Okay. Then, baru dia punya Uh, statement tu Okay uh, Sama juga kalau you dah You nak buat lain yang Yang apa Sentence code yang lain-lain Macam As Stated By uh, Siapa Kan kita pilih lagi lain Wang uh, ni ke pula Insert citation Okay And then after that Dekat luar ni Okay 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 And then dia punya statement eh Lepas tu dekat sini, okay, sama juga. Kalau dekat tengah-tengah ni, kita tak pakai dia punya bracket kat sini. You either you boleh adjust manually kat sini, tapi kena buang ni. Wait, on tak payah. buang comma, buat macam ni. Okay, ataupun uh, comma, ataupun you buat macam saya tadi lah. Yang saya tunjuk tadi tu. Press auto sahaja. Okay, okay. klik kat sini. Pergi dekat nama ni, tekan situ, suppress auto sahaja. Okay, dan dia akan surprise author, then after that kat hujung tu, kita tak lah balik wang tu balik, okay wang, add, oh, uh, okay so, ini adalah cara yang kita boleh buat untuk kita punya um, citation, okay so, let's say kita add another one pula, saja lagi, saja tunjuk contoh lagi sebelum kita end on the session okay, let's say last but not least dia, kita supporting juga, okay uh, supporting statement, nak tambah lagi, nak tambah lagi 2, 3, okay saya tambah dua ataupun tiga lagi. And then insert citation then dia akan keluar you punya citation. Ingat eh dia akan susun sebab this is in uh, APA punya format dia akan susun citation you in alphabetical order. Dia tak susun ikut tahun ataupun dia tak susun ikut siapa yang kita cite dahulu. Okay, dia susun ikut uh, alphabetical order. Okay. Uh, let's say dia tengah buat you nak tambah lagi pun boleh. Klik saja dekat sebelum bracket kat nama orang tu, sebelum bracket kat nama orang tu. Ha, you tambahlah lagi. Let's say nak tambah lagi. Kumar pula ni. Okay. So, tambah. So, dia akan tambahlah kat situ. Dia akan adjust balik according to alphabetical order. Right? So, now last but not least. Bila kita dah buat ni semua, kita buka page last sekali. Page belakang sekali. Okay, let's say di belakang sekali lah references kita. Okay, references. Okay. Okay mana-mana kita klik itulah yang kita nak letakkan references kita. Okey, now macam mana kita nak letak references kita? Macam saya kata tadi, with the click of a button, tak kisah ada 10 ke 100 ke 1000, within a second dah generate dah kita punya references, okey. Secepat yang itu, secepat itu, semudah itu, okey. So macam mana kita nak tengok? You go to this section here. Okey, nampak dekat tiga titik kat mana-mana side ni. Okey, insert bibliography sahaja. Okey, and then you click continue. So there you go you have all your references generated for you automatically. 100-100 lah, 10-10 lah. Okay. Secepat yang yang secepat yang yang kita boleh terfikir lah. Eh. So kalau tengok kat sini, semua complete, lengkap dengan maklumat yang kita isi tadi. Okay. Ataupun yang metadata yang dia dah bagi tadi. Okay. Remember, kalau tadi you punya title tu bukan dalam sentence case, dalam apa case semua dia akan keluarlah apa case kat sini. Kalau dekat title tadi you ada punctuation, ada underscore apa semua tu, kat sini pun akan keluar juga. You boleh adjust tapi buat apa kita nak adjust lagi kat sini. Benda tu jadi makan masa lah pula kan. So might as well you just adjust awal-awal kat bahagian info tadi tu. Okay. Ha, dekat references pun dia akan susun in alphabetical order. Okay. Tapi let's say you kata, uh, kejap ya sorry. Ha, okay. Sorry let's say you dah buat references ni. You kata alamak saya nak add lagi lah. Ya. Saya boleh terbaca ada seorang lagi saya nak add. Boleh add je. Okay, masuk kat mana-mana yang nak add tu, dekat hujung sebelum bracket tu. Okay, kejap ya. Kita saya kat sini nak add Alamak, saya tertutup ah uh, Mendeley side pula, saya kena masuk balik uh, ha, tu leceh, kalau tertutup tu kita kena Masuk balik dia punya account Sekejap eh, get started Sorry Okay Okay, let's see uh, ada last kali saya nak masuk um, Okay, cancel So, back Okay. Save changes. Sekejap. Let's say saya nak tambah lagi. Saya nak tambah uh, apa lagi ya. Eh? Saya kinda Otero. Okay. Saya nak tambah Otero ni pula. Saya tambah. Saya click save changes. Dia akan masuk Otero kat sini. Dia akan susun. Balik. Dan juga dia akan tambah dekat bahagian sini. References juga akan bertambah. Dia akan susun balik. Okay. Ikut alphabetical order ni. Otero tadi yang kita masuk ni. Okay. So, ini cara-cara yang kita boleh masukkan references kita dengan menggunakan Mendeley. Okay. Benda ni sangat mudah sangat very efficient tool that you can use yang kita boleh guna secara maksudnya mempercepatkan um, kita punya especially bila kita nak buat benda-benda yang remeh ni. Okay. Selain daripada writing. Nak buat benda-benda yang remeh ni. References is benda yang remeh. Kan. So kita nak buat nak ikut rules dia lagi and so on. Okay. So let's say you dah buat you punya paper. You kata then you nak submit you dah submit your paper then your lecturer ke supervisor kata okay now uh, can you present this paper or publish the paper in one of the journals available dalam conference mana-mana dan -mana. bila you nak pergi kat conference tu that uh, dia ada rules yang you kena ikut okay dia punya regulation rules and regulation yang kena ikut in order to publish your paper uh, you kena pakai certain type of um, citation style okay macam mana kita nak ubah takkan kita nak ubah Alamak, kita dah pakai APA, dah buat semua ni macam mana nak ubah banyak-banyak ni Ada banyak, ada seratus references ni Tak apa, you pergi dekat citation setting kat Mendeley site ni you ubah sahaja kat sini. Okay, change citation style. Okay, currently macam saya kata ni dia ada 7000 kan. Dia akan list beberapa kat sini. Kalau tak ada, you select and search another style kat dalam ni. Search lah nama tu apa-apa. Nanti dia akan keluar. So, nanti you click kat situ, dia akan keluar lah dekat you punya main entry kat sini. Let's say dia kata you kena pakai IEEE. You click lah kat IEEE, update citation. Dia akan ikut format IEEE. Dekat sini pun dia akan ikut format IEEE. Okay, pakai numbering. IEEE dia pakai siapa yang kita cite dahulu. Bukannya dia ikut alphabetical order. Okey. Sekejap eh. Saya tunjuk sekejap. Okay. Kat sini pun dia dah susun ikut numbering dah. Okey. Alright. So. Nampak kan yang tadi yang kita dah buat secara manually tapi dia tak ubah. Tapi yang ni yang yang lain tu dia ubah. Yang mana kita buat manually tak ubah. Okey. Don't worry. You pergi saja kat sini. Pergi kat pergi dekat balik kat you citation tadi tu. You revert to default. Okey. Save changes. So, dia akan ubah balik default tu. Sama juga yang ni. Revert to default. You save changes. Dia akan tukar. Okay. So, you ada 1 sampai 3 kat sini. 4 kat sini. 5 kat sini. 6 sampai 9 kat sini. Okay. So, dia akan ubahkan untuk kita. Okay. As easy as that. Okay. Sangat mudah. So, let's say uh, you nak ubah balik ke tu pun. Boleh. Ubahlah balik pergi yang asal tadi. Okay. Update citation style. So, yang sama. Yang lain ni pun you kena masukkan balik. Yang nanti, mana yang you buat na type nama tadi, you kena masukkan balik nama dia. Okay, Kevin tadi, at all. Kena masukkan balik. Okay, nak tak nak kena masukkan balik. Okay, ah ha, itu, itu je lah salah satu yang kita kena uh, kerja keras sikit. Gravit okay, sorry. Okay, kena kerja keras sikit. Gravit. Right. Okay, yang ni pun sama juga eh. Uh, Wang. Wang at all. Okay, ha, sama. Okay. Um, Sekejap eh. Ya. Okay. So kalau boleh, kalau bisa kata in APA, janganlah kita nak ubah-ubah, nak cantik-cantikkan dia. Cukuplah as is like this. Okay. Biarkan as it is. Maksudnya, this is the format you have to follow. Kita kena ikut ni. Kalau dekat barisan kedua, kali ketiga, ada ruang kat sini, ada indent ni, biar. This is the format untuk APA. Okay. Tak payah nak cantik-cantikkan, tak payah nak buat numbering. Tak payah. Itu bukan format uh, APA. Tak payah kat references nak letak numbering, nak kasih cantik. Okay. Sebab once you tambah apa-apa lagi nanti, dia akan adjust balik, susun balik. Nanti yang dah tak sama numbering tu juga. Okay, dia akan hilang numbering tu juga. You kena isi balik. Lepas tu nanti you akan misguided orang lain. Orang lain cakap, okay, ni satu. Nanti orang cuba cakap, satu kat mana sih? Tak ada pun satu. Okay, ha. so dia akan uh, misguided orang lain yang researcher lain bila nak baca you punya artikel tu. Bila tu kat references. Okay. So biarkan ikut je format tu. Kalau format tu macam ni, biar sahaja macam ni. Okay, kalau you nak buat spacing boleh lah. Nak cantikkan, nak pakai spacing kat tengah-tengah ni, boleh. Tapi yang lain-lain tu biar. Okay make sure benda tu originally macam ni. Okay, sebab ini adalah format dia. Okay, last eh, but not least saya tunjuk ni, let's say kalau ada satu, you nak buat, you nak extend sikit daripada type nama Choi and Arm ni kat citation ni, you nak tambah sikit lah, saya nak tambah ada page number. Pergi dekat, klik kat Choi and Arm tu, pergi nama dia kat sini, letaklah page, pilih kat sini, you nak letak number ke book chapter ke page number ke, ah letaklah kat sini. Okay, 20 sampai 35, let's say. You save changes, dia akan keluar lah dekat sini Choi and Arm 2022 Page 20 to 35 Okay So senang orang nak cari Ada setengah Dia nak buat Ada lebih sikit Maklumat dia Dia masih dalam konsep yang sama Masih rules yang sama Cuma dia ada tambah custom sikit dia Okay So you boleh buat macam tu So yang lain-lain pun You buat benda yang sama juga Klik balik dekat serving ni Mungkin kali ni Bukan buku Dia bukan page tu Mungkin dia Chapter Tahu lah situ Chapter 11 Okey. Okay So kat sini tulis lah chapter 11 and so on. Okay, so buat bersama kalau misalkan kata you kena buat macam ni, you kena klik satu-satulah buat macam tadi. Okay, okay. So basically itu adalah cara kita nak buat kita punya references and uh, citation and references using Mendeley. Okay, menggunakan Mendeley. Kita menguruskan. Kita bukannya sahaja uh, nak buatkan, nak generatekan kita punya uh, citation and references tapi kita boleh manage artikel kita. Okay, uruskan artikel kita dalam Mendeley itu. Okay, boleh sort artikel, boleh uh, groupkan artikel. Kita boleh eh, buat dalam bentuk uh, apa? Annotation study. Okay, annotations tadi. Okay, annotation, Kita boleh buat, kita boleh add entry manually dan kita boleh masukkan artikel direct daripada online database and so on. Okay, so sangat memudahkan. So, apa yang saya dah tunjuk ni tadi, boleh cuba dan um, kalau boleh tak payah lama-lama. Okay, kalau kita dah lama-lama baru nak cuba balik, memang kita akan lupa. Okey, dah lepas session ni cuba download Mendeley, download dia pun mudah, register account then after that uh, boleh refer balik video ni dalam YouTube Perpustakaan UiTM. Okey dan follow step by step apa yang saya ajar. Okey. So um, hopefully dah dah uh, semua boleh faham dan juga dah isi attendance okey um, dekat bahagian chat tu nanti boleh tengok ada attendance yang akan diletakkan oleh administrator okey uh, dan juga um, saya rasa akan dapat isi e sijil kalau saya tak silap mohon isi dalam mohon isi sijil tu okey sorry mohon isi klik uh, pada link tu untuk isi, isi survey pada session hari ini so be honest on this today, to session okey so give your honest review on today session so nanti isi particular form uh, particular information yang diperlukan so that nanti dia akan generate you punya uh, e-certificate on today session okey So kalau tak ada apa-apa itu sahaja daripada saya. Okey, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada tuan-puan yang hadir pada sesi hari ini. Semoga aa, bermanfaat dan juga aa, dapat menggunakan aa, mandolin ini seperti apa yang saya ajar. Okey dan juga sebelum tu saya nak ucap juga terima kasih kepada Unit Perkhidmatan OKU UiTM kerana bekerjasama dengan kami untuk mengadakan sesi ini. Okey dan juga kepada jurubahasa isyarat yang ada pada hari ini. Okey, kalau tak ada apa-apa itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan semula kepada pihak moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Azrul atas perkongsian yang sangat bermanfaat pada hari ini. Saya rasa uh, sampai habis-habis Cik Azrul bagi semua tips uh, yang Cik Azrul ada, saya uh, harap dapat menggunakanlah pada belajar dan uh, bakal pelajar akan menyambung master dan PhD dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada tuan-tuan yang bersama kami daripada awal sehingga akhir program ini. Uh, saya ingin menghabiskan program ini dengan Tasbih kifarah dan Surah Tuala As. Terima kasih sekali lagi saya mengingatkan untuk mengisi borang uh, survei untuk mendapatkan sertifikat seperti Encik Azrul beritahu dan uh, terima kasih ya dan salam UITM. Hashtag Cakna OKU. Okay, okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum.